You all nampak ke slide ni? Okay. Boleh komen tak sini? Uh, is it slide? Very clear? Nampak tak? Okay, very good. Okay. Ha, so, Actually, walaupun dah banyak kali bercakap depan kamera ni tapi rasa dia punya debaran dia debuk-debuk dia tu rasa macam luar biasa eh sebab bercakap bila bercakap depan Datuk da da Datuk Desmond Datin Grace bercakap depan uh, Sean Alex Richard Michelle bercakap depan uh, Liana bercakap depan Amirul bercakap depan orang-orang yang hebat ni eh? saya rasa macam subhanallah okey tapi tak apa uh, saya just sharing kalau ada apa-apa ilmu yang you all rasa boleh nak contribute sekali, nanti boleh tulis dekat chat box lah, kita boleh share sama-sama. Okay, malam ni sebenarnya apa yang saya nak kongsi dekat sini adalah something yang kita lalui seharian. Eh. Every day kita lalui dan saya rasa saya perlu minta maaf terlebih dulu lah kalau ada apa-apa yang saya sharing dekat sini yang akan menyentuh hati anda. Saya memang purposely nak sentuh, nak sentuh hati anda eh. Saya memang nak sentuh. Ah ha, supaya sedikit sebanyak yang you all dapat daripada majlis ni anda akan bawa ke rumah dan anda boleh praktikkan dalam kehidupan seharian eh? kita dalam musim pandemik COVID-19 masih belum lepas lagi daripada pantang larang COVID-19 punya pandemik ni. So mesti ada something special yang kita kena buat sesuatu yang kita kena jalani yang akan menjadi perisai ataupun pelindung bagi kita. So inilah yang saya uh, akan share pada malam ini supaya anda semua dapat shield masing-masing. Tahu shield lah ha? ada perisai masing-masing supaya kita dapat bawa sesuatu untuk keluarga kita. Okey. Malam ni saya nak tanya, you all ni nak dengar sesuatu yang sedap didengar ke okey ataupun sesuatu yang memang patut kena dengar. Ha nak dengar yang mana satu? Ada pilihan ni. Ah, ha, sebab kalau sesuatu yang you patut nak dengar benda ni adalah something yang akan menyedihkan lah, yang akan menakutkan, yang akan menyedihkan. Tapi kalau sesuatu yang anda sedap nak dengar, ha maknanya benda tu forever and ever anda tak akan ubah, ha, apa yang dah ada sekarang ni. Okay, so saya sentuh dua-dua ha, Ramai yang komen ni nak dengar dua-dua. Okay, very good. So malam ni kita sentuh dua-dua isu ni. Okey. Siapa yang kenal Hippocrates ah? Ha? Bukan hypocrite nah, ha? bukan Hippocrates tu. Ni Hippocrates. Ah, Hippocrates ha, ni dia kalau kita uh, doktor perubatan ni masa kita nak jadi doktor tu kita kena akad sumpah. Ah, ha, akad sumpah dan kita panggil sumpah tu adalah oath of Hippocrates. Iaitu dia adalah bapa kepada uh, western medicine. Okey, dan ni adalah ayat dia lah. Ah ha, dia kata uh, sepatutnya makanan inilah yang jadi ubat kita. Ah, ha, maknanya kita ni tak payah hidup bergantung pada ubat-ubatan sepatutnya. Ah, ha, kena makanan yang jadi ubat kita. So ni kita nak tahu ilmu dia. Tapi kalau dari dalam Islam lah kita punya bapa kepada perubatan Islam adalah kita panggil Ibnu Sina. Okey, tu dia adalah bapa kepada perubatan. Ah, ha, dengan Ar-Razi, ada dua orang lah. Okey, saya tak sentuh panjang situ. Okey. So sebelum saya mula, saya nak anda buat something dulu. Setiap orang yang ada dekat depan saya ni, tolong ambil selai kertas dan ambil pen satu. Pen ke pensel ke? Cepat, ambil sekarang. Okey, yang ada dekat tepi-tepi ambil kertas ke buku ke, tak kisahlah buku ke kertas, biar ada dekat depan and then biar ada pen satu. Saya nak you all tulis something. Okey, dah siap? Okey, very good. Semua dah ada? Okey, very good. Okay, hi Jackie. Sudah ready. Okay, very good. So, siapa yang serius nak belajar, follow eh. Apa yang saya nak nak, nak you all tulis ni. Okay, dengar. Okay. Apa yang ada dekat depan you all sekarang ni? Kita ni nak mengadap apa ni? Kita nak mengadap majlis ilmu. Apa yang saya akan buat sekarang? Maknanya anda lah eh. Anda akan fokus. Number tiga, saya nak anda tulis Tiga cabaran kesihatan yang anda sedang hadapi sekarang. Tolong tulis. Masing-masing. Dekat kertas masing-masing. Nombor satu. Nombor dua. Nombor tiga. Jangan fikir panjang-panjang. Just tulis je apa yang keluar. Okay. Dia brainstorming ni. Okay. Nombor empat. Apa yang anda akan capai. Maknanya apa you punya dream. Eh? Ideal kesihatan. Kesihatan ideal yang anda idamkan. Tulis. Tiga. Tiga. Okey, tadi tiga cabaran kesihatan, kencing manis, ke, ke darah tinggi, ke migrain, ke tak boleh anak, ke apa semua tulis semua. Yang keempat, apa yang you nak capai? Okey, tulis ah, ha? tulis semua tu. Yang kelima, saya nak anda sepanjang program ni, anda istiqamah, trust, listen and follow. Okey? So yang you all tulis tadi tu tiga cabaran kesihatan yang anda alami apa you punya impian, tiga impian kesihatan ideal yang yang you nak. So, letak dalam diary nanti, bila dah habis nanti talk saya ni, nanti you all akan buka balik, tengok balik. So insyaallah eh persepsi anda akan ada berubah. Ah ha, tu je. Saya tak akan check lah jawapan masing-masing. So tepuk daya, te tepuk dada tanya iman masing-masing, Okay. So just trust, listen and follow sebab apa yang saya nak bagi ni adalah something yang you all akan bawa sepanjang hayat insyaallah. And you don't realize how much you have neglected yourself until you make yourself a priority again. This is very important. Sebab apa saya letak benda ni? Sebab kita selama ni, kita hanya sekadar menjadi pemberi. Okay, bagus eh. Bagus. Especially mothers. Eh? Especially mothers, especially ibu-ibu, kaum wanita eh. Dia banyak memberi. Dia memberi, dia memberi, eh, bagi tu, bagi ni, macam-macam. Bagi, bagi kasih sayang, eh, bagi harta dia kadang, bagi apa-apa yang dia ada, lebih apa semua. Bagi dekat orang yang dia sayang, bagi pada semua orang. Give, give, give tapi kadang-kadang kita tak sedar yes very good cha unconditional love tapi kadang-kadang bila kita mempraktis mempraktiskan giving kadang-kadang kita tak sedar yang tangki dekat dalam kita ni kosong Ha tu yang saya nak cakap dekat sini. Saya tak kata giving ataupun memberi tu adalah sesuatu yang tak elok. It's very good. Bagus sangat you all bagi-bagi. Tapi sometimes kalau kita just bagi bagi dan tanpa kita tengok meter dekat dalam kita ni, sometimes meter dekat dalam kita, tangki kita bukan sekadar kosong tapi dia minus. Ha. So bila dia dah jadi minus, bila dia dah jadi negatif you akan loss maksud loss maksud loss tu you akan jatuh sakit either you jatuh sakit physically mentally spiritually so this is what we see kadang-kadang kita tengok orang yang kita tak sangka ya Allah baik sangat orang tu ya Allah penyayang sangat dia banyak sangat tolong orang tapi end up dia sakit sebab apa sebab dia punya tangki dia tu habis. So ni adalah satu sesi saya nak anda fokus pada anda sendiri, fokus untuk kita penuhkan tangki kita masing-masing. Tangki ilmu kita, tangki kita punya kasih sayang kita pada diri kita sendiri. So within this one hour, saya harap eh, anda semua boleh isikan masa ni untuk memenuhkan balik tangki masing-masing. InsyaAllah. Boleh eh? Okay. So apa yang saya nak buat dalam sesi ni ada lima benda saja, Simple je. Yang pertama adalah kita nak evaluate sehat dengan sakit. Kita ni sebenarnya sehat ke sakit? Ha, ramai dekat sini ni semua dah sehat-sehat kan? Ha, tapi kita nak lagi deep lagi. Pergi deep lagi sikit kita nak evaluate. Sebenarnya kita ni sehat ke sakit? kita nak kenal COVID-19. Ha, saya bukannya virologis lah. Saya bukan pakar virologi. Saya cuma fiziologis biasa saja. Tapi saya just nak sentuh sikit. Ha, kita kena kenal COVID-19. Dan yang penting kita kena kenal diri kita sendiri. Tak kenal maka tak cinta. Bila dah kenal barulah kita cinta. Tak kenal maka kita tak tahu protection diri kita. So kita kena kenal barulah kita boleh protect diri kita against COVID-19. Yang keempat kita nak tengok sebab musabab kenapa kita boleh kalah dalam peperangan ni. Sebab apa ada ramai yang kecundang dalam peperangan dengan COVID-19. Ah ha, kita kena tengok dan yang kelima, apa senjata kita? Uh, the final part is the most special part. So hopefully you all boleh stay sampai akhir. Boleh ke? Jangan tidur lah eh. Kau ada ada yang mengantuk eh. Cuba tengok sikit yang buka yang buka video dah ada yang mengantuk tak? Ah, okay. So just stay sampai akhir eh. InsyaAllah. Okay. So hari ni sebenarnya ni latest kan. Hari ni 4,743 case kan. So it's going down. Dia punya statistik dia makin turun dan hopefully kita doakan semoga akan terus turun lah. Okay. Dan saya ucapkan takziah bagi anda yang ada saudara-mara yang uh, apa tu kecundang dengan covid-19 sama ada yang meninggal sama ada yang warded, sama ada yang koma eh kita ucapkan takziah okey dan kita doakan moga cepat-cepat uh, sembuh eh dan balik kepada asal yang sedihnya sebab covid ni once kita dah kena dia punya scar dia ataupun dia punya luka dia dekat paru-paru kita tu dia akan ambil masa yang lama untuk baik eh walaupun kita dah baik walaupun kita dah keluar daripada work tapi dia luka eh so that's why kalau boleh eh, saya doakan semua yang dekat sini eh seramai seribu orang kita ada seribu orang dekat sini eh kita doa dan kita aminkan sama-sama supaya Allah tetap jaga kesihatan kita supaya kita terpelihara daripada musibah ini dan supaya kita semua diangkat dia punya COVID-19 musibah ni dan kita boleh jalani hidup seperti biasa insyaAllah. Okay. So bagi anda yang frontliners, ramai dekat sini frontliners. Ha. Saya tengok ramai yang doktor-doktor juga dekat sini. Uh, termasuklah juga suami saya, anak saya. Eh? Both of them are frontliners juga. Kita... Masya Allah, tabik spring eh. Doakan doakan you all pergi ke supermarket, pergi keluar ke pasar sekejap pakai mask ah. Macam mana rasa? Rasa macam berpeluh habis bawah ketiak, bawah kelengkang semua berpeluh kan? Cuba bayangkan orang yang 24 jam pakai mask, pakai PPE apa semua ni, complete ah. Macam mana rasa dia? Masya-Allah ya Allah ya Tuhanku. So tolong eh Masukkan dalam doa anda semua Whatever religion you are Whatever uh, apa tu you punya kepercayaan Masukkan dalam doa masing-masing Kalau you kenal nama frontliners Sebut nama frontliners tu Supaya mereka diberi kekuatan untuk terus bagi servis yang terbaik eh, InsyaAllah Okay Kalau tengok saya letak slide dekat sini eh lebih 70% kematian kes COVID-19 di Malaysia hidap penyakit lain. Ha, maksud penyakit lain tu, they all ada the underlying diseases. Underlying diseases ni sama ada kencing manis, sama ada darah tinggi, obesity, masalah buah pinggang, masalah paru-paru, masalah kolesterol. So ni adalah di antara some underlying diseases. Walaupun ada yang kena ke, yang kematian uh, COVID-19 ni disebabkan oleh yang kita tak tahu apa punca tapi diperhatikan di kebanyakan negara dan kalau dekat Malaysia 70% setiap mangsa dia ada underlying diseases. Okey. Dan Malaysia kalau kita tengok kepada trend statistik kita 36.9% orang dewasa tidak aktif secara fizikal. Tak payah tengok orang lain, tengok kita sendiri. Ni ni saya cakap ni, saya tak kata dekat orang lain eh, saya cakap saya sendiri. Tengok diri kita sendiri betapa aktif kita punya everyday lifestyle tu macam mana? Banyak duduk atas kursi ke? Banyak keluar jalan dekat luar? Banyak duduk depan gadget saja ke? Ataupun banyak buat aktiviti lain? Ada tak pergi keluar siram-siram pokok bunga? Ada tak keluar kita jalan-jalan at least jog? Cycling tak dibenarkan tapi kita jog ke tak? Ah ha, Banyak duduk atas kerusi ha Aina? Okey, Jackie kurang senam juga. Yes, Wina, co-mobility, betul. So, semua benda ni adalah suatu faktor yang mempengaruhi kadar kejang kemudah jangkitan COVID pada kita. Because when you are having a sedentary lifestyle, maknanya lifestyle kita tu kurang aktif, dia akan menyebabkan kita punya denyutan jantung akan jadi low, kita akan menyebabkan kita punya insulin sensitiviti kita akan jadi kurang, akan menyebabkan pembakaran lemak kita jadi kurang, akan menyebabkan otak kita pun payah nak berfungsi, stress level kita pun akan tinggi. Kan kalau duduk kat rumah, beza tak kita duduk kat rumah je terperap dalam bilik, dia punya stress level dia macam mana? Kita keluar sekejap jalan-jalan ambil angin dekat luar, ambil oksigen, beza kan? Ha. So ni adalah antara faktor to sedentary lifestyle. So mulai hari ini eh saya nak anda semua yang ada dekat sini tolong janji. Okey saya pun janji pada diri anda at least dalam satu hari about 30 minutes to 1 hour kita ada masa untuk physical badan kita. Maknanya kita ada masa untuk exercise. Not necessary to be dekat gym angkat berat kedebung-kedebung tak payah duduk dekat rumah naik tangga turun tangga okey masa sambil gosok gigi eh you gosok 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 gosok, gosok gigi malam tu naik tangga, turun tangga. Siapa yang ada bibik dekat rumah, tak payah nak jerit-jerit panggil bibik. Bibik, ambil baldi. Bibik, uh, tak payah buat sendiri. Sental bilik air sendiri. Ha, okay. So, benda tu adalah something yang bagus untuk increase kita punya denyutan jantung, lajukan kita punya nadi, bagi pumping jantung kita dengan baik dan sebagainya. So, ni adalah uh, antara aktiviti yang kita boleh buat everyday yang akan menjadi indirectly shield ataupun perisai daripada jangkitan COVID-19. Okay. Now, uh, ni soalan-soalan muhasabah. Okay, saya nak anda duduk diam and then muhasabah balik. Okay. Kita asyik duduk throwback-throwback gambar je kan. Tengok dalam um, Facebook kan. Sikit-sikit throwback. Sikit-sikit throwback. Ah, throwback tu bagus nak throwback. Tapi betapa kita throwback masalah kesihatan kita ni lagilah lah, ber berkualiti -ber hidup kita. Cuba throwback sikit. Bila last kita timbang berat badan kita? Bila last? Ada orang tengok skill penimbang pun takut. Eh tak nak timbang lah. Tak nak timbang lah. Ah, ada kan? Cuba ingat bila last berapa berat badan kita sekarang. Cuba throwback balik. Ini ha, antara soalan-soalan throwback yang you all kena ada dekat minda ni. Ah ha, Syarifah, okay, baru pagi tadi. Bagus bagus timbang. Jangan sampai paranoid timbang 5 6 kali sehari. Jangan bahaya. Nanti you jadi orang gila pula tak mau. Timbang at least sekali seminggu, every 3 days ke boleh. okay? tapi jangan every day tapi at least you kena ada at least masa untuk timbang dan muz, muhasabah diri tu. Berapa saiz pinggang seluar kita? Untuk orang lelaki, berapa bu, bu, apa tu lubang tali pinggang you tu? Berapa saiz pinggang seluar 36, 38, ada yang saiz 42? Ha. Berapa saiz baju kita sekarang? Orang perempuan dia tak ada masalah sebab dia boleh berselindung di sebalik jubah dia yang besar. Betul tak Linda? Ha. Orang lelaki tak boleh memang dia dah pakai. Ah ha, kalau yang pakai jubah tu memanglah kan. Orang lelaki memang dia pakai seluar dia, dia pakai t-shirt dia, dia pakai ni dia. Memang nampaklah benda-benda yang patut nampak tu yang menonjol sini menonjol sini. Tapi orang perempuan dia boleh berselindung balik baju kurung. Kalau orang perempuan dia boleh berselindung balik tudung aninya yang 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 ada lemak-lemak dekat sini dia pun tutup sikit eh, tarik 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 sikit kan. Ada tak? Betul tak? Ha. So jangan menipu tipu diri sendiri. Saya nak anda tulis dekat kertas berapa belas kita timbang bila dengan berapa berat badan kita sekarang. Dan kalau anda ada uh, yang BMI chart tu, you tengok. You dalam kategori mana? Underweight, normal, overweight atau obese. Okay. Cuba tengok. Okay, banyak tak lemak di bahagian perut kita pegang perut masing-masing rasa ada tak lemak dekat perut masing-masing. Ha, adoi Nur Intan banyak tak lemak Nur Intan. Banyak. Tak payah pegang perut husband sebelah, pegang perut kita je. Ha, spare tyre betul. So kalau anda ada spare tyre, saya nak bagi tahu eh. Ni memang agak sentap, tapi saya nak anda terima hakikat ni. Bila anda boleh pegang spare tyre anda dekat perut, ah, anda kena bersedia untuk masuk ICU untuk dikomakan dalam ICU na'udzubillah min zalik tapi I have to tell you the truth because bila you ada banyak spare tyre. lemak yang dekat perut tu akan menjadi magnet dia tarik covid COVID akan suka pada orang yang ada masalah obesity. Saya akan tunjukkan dekat bawah ni. So tolong ya, eh, tolong sangat. Kalau anda ada banyak sangat fat dekat dalam badan, tolong buat something. Okey, supaya kita boleh baiki kita punya kesihatan kita. Okey, tengok, cuba tengok dekat mata kita, ada tak lemak berkumpul sekeliling mata kita? Ha, dekat sini ni. Tengok kita punya result darah kita. Bila last kita ambil darah? 5 tahun lepas ke masa beranak 10 tahun lepas. Ha, ada juga orang perempuan bila saya tanya, ha, bila puan last ambil darah ya buat blood test, um, anak saya yang bongsu tu dah 10 tahun, saya ambil 10 tahun lepas doktor masya-Allah. Bahaya eh, bahaya. Okey, ni adalah kes-kes di mana kita dapat sudden collapse ah. Ha? Okey, sebab dia tak tahu dia punya keadaan kesihatan dia sendiri. Bagus Nadia dua bulan lepas ambil. Bagus. Dua tahun lepas no. It should be uh, every year. Either every year you buat medical check up, you check darah ataupun bagus, bagus lagi kalau you boleh buat every six months. Eh? Bagus sangat. Okay. Tengok kulit kita. Kulit kita macam mana? Bukannya kulit muka saja, Kulit muka ni satu hal lah. You boleh tengok skin macam mana. Tengok kulit ah eh? Kulit dekat tangan. Kulit dekat sini. Kulit dekat celah-celah. Okey, celah-celah tahu celah-celah? Ah, so itu adalah menunjukkan tahap kesihatan kita juga. Boleh tak kita solat su solat sujud sempurna ataupun kita terpaksa solat atas kursi? Tak boleh nak sujud eh? Ya Allah, dah lima tahun doktor, saya tak boleh nak sujud nak dahi ini sentuh ke lantai. Okey? So cuba evaluate balik setakat mana. Ah doktor, mak ni tak boleh nak lipat kaki ni tak, tak boleh nak lipat Eh. Jadi tak boleh nak duduk antara dua sujud. Terpaksalah duduk atas kursi ni. Okay. So tengok balik tahap kesihatan kita. Ha, ni soalan. Berapa batang rokok yang kita hisap setiap hari? Bagi yang merokok lah. Bagi yang tak merokok, tahniah eh. Saya nak ucapkan tahniah bagi anda yang tak merokok. Tapi bagi anda yang merokok ataupun vape. Okey, rokok ni dia termasuk sekali vape. Berapa batang rokok ataupun berapa liquid yang vape tu yang you guna setiap hari? Berapa berapa ramai orang sekeliling kita yang merokok? Evaluate juga tu. Adakah kita duduk dalam environment semua smokers sekeliling kita ataupun kita duduk dalam environment yang non-smokers? Okey, tu juga menentukan kita punya tahap kesihatan kita. Very good dalam proses untuk berhenti. Bagus. Okey. Jam berapa kita tidur malam tadi? Malam tadi pukul berapa kita tidur? Berjaga sampai pukul 3 pagi tengok Netflix ada? Berjaga sampai pukul 5 pagi main Haji ada? Ramai. So, muhasabah balik waktu tidur kita dan bagi yang dah tidur pun berapa kerap kita terjaga. Berapa kerap kita terjaga dari tidur? Because intermittent awakening ada salah satu simptom. Kita panggil intermittent awakening. Dia tidur tapi dia selalu jaga. Sejam sekali dia terbangun. Dia terbangun. Itu pun akan mengganggu juga tahap kesihatan kita. Okay. So semua soalan saya ni yang saya bagi dekat sini. Anda kena. Yes betul. Kena taubat nasuha. Betul. Siapa yang jawab tu. Kena taubat nasuha. And then kena buat something untuk cari jalan penyelesaian. Cuba tengok gambar-gambar saya just setak sini lah. Eh. Ha, ni. Dah berapa lama kita tak boleh nak zip, nak butang seluar kita ni. Ha, ataupun nak kacing. Ha, orang Kelantan kata tak boleh nak kacing seluar ni. Ha. Dah berapa lama dah masalah gini. Ataupun asyik terpaksa beli seluar baru. Ketat je, ketat je, sekejap je, dua bulan dah ketat, kena beli seluar baru. Ni tengok dekat mata. Okey, ada cermin tak? Letak cermin depan mata masing-masing ni tengok siapa yang ada ni kolesterol plug dekat sini tengok tak ah okey penimbang siapa yang tak ada penimbang dekat rumah dia maknanya dia tak serius nak jaga kesihatan tak tak semestinya beli yang mahal beli yang simple-simple eh yang murah pun tak apa asalkan kita ada satu untuk at least kita jaga eh kita punya kesihatan Ya, ya Allah, fobia tengok penimbang. Ha, ni lah. Fobia tengok penimbang ni, there must be wrong somewhere tu. Kena tengok something wrong somewhere. Okay, arthritis. Siapa yang ada masalah arthritis? And arthritis ni tak semestinya dekat sendi lutut. Mungkin dekat sendi tangan. Ni tangan-tangan ada yang bangun pagi, dia tak boleh nak buka eh. Dia ketat. Sendi dia ketat. Ada juga arthritis yang dekat bahu kita panggil frozen shoulder. You tak boleh nak angkat tangan, eh? tak boleh nak butangkan baju. So, tu adalah frozen shoulder. Tengok kulit, siapa yang ada masalah gini. Masya Allah. Okay, tak payah ceritalah gatal dia tu. Okay, ni adalah antara muhasabah-muhasabah diri yang kita kena patut tengok. So, kalau ada semua ni, dia ada something tak kena masalah obesiti, kenapa gula payah nak turun, masalah tidur, eh, uric acid yang tinggi, okay? masalah tak, smoking, vaping semua ni adalah antara masalah-masalah kesihatan okay? yang you all kena muhasabah. Okay, now. Saya nak masuk sikit tentang uh, mengenali struktur COVID lah. Saya rasa semua sini dah maklum lah tentang coronavirus ni kan. Saya tak payah cerita lah sejarah dia. Eh. Apa tu susu galuh dia apa semua tak payah. Cuma hari ni saya just nak tekan sikit je tentang superficial uh, ilmu tentang COVID supaya kita boleh relatekan dengan kesihatan kita. Okay. Tengok COVID-19 ni. Dia punya struktur dia tu simple je simple sangat dia sekadar protein dekat dalam dia tu ada sel bakar dia sel bakar sama ada mRNA DNA ke apa ke so untuk coronavirus covid-19 ni dia punya sel bakar dia dekat dalam tu adalah RNA okey dan dekat luar tu adalah selaput protein dan oleh kerana dia so simple dia punya structure dia tu dia tak boleh nak membiak dengan dia sendiri that's why dia memerlukan perumah jadi dia perlu masuk dalam badan sama ada haiwan ke ataupun badan manusia ke untuk dia replicate, untuk dia hasilkan banyak virus lain. Dia nak beranak pinak. Sebab dia terlalu simple, dia tak boleh nak beranak seorang-seorang dia gitu. Dia kena masuk dalam perumah, barulah dia boleh beranak. Okay, this is the dia punya structure dia. Dan tanduk-tanduk dia inilah sebenarnya yang menjadi suatu pelekat ataupun suatu bahan yang akan pergi melekat kepada sel kita. Nanti saya akan cerita. Okay, yang kita dengar sekarang ni yang ada virus-virus mutant baru apa semua ni, kebiasaannya dia ada something yang berbeza dalam struktur dia. Ya, betul. Macam alien. Suara putus-putus, suara saya clear tak? Suara okey eh. Okey, very good. Suara okey. Ada orang komen dekat sini suara saya putus-putus. Okey. So betul eh. Memang macam alien. Memang macam tanduk dajal. lah. Eh. Ada orang kata dekat saya, doktor ni macam tanduk dajal. Ya yeah, betul. So bila dia dah ada some structure abnormality. Contohnya kadang-kadang spike protein dia tu terpatah. Eh. Dia punya uh, stroke, stroke protein dia tu jadi akhir sikit. Huh, lain sikit. Huh. So benda-benda ni dia akan menyebabkan ada mutant baru. Eh, ataupun virus baru. So yang kita ada. Yes. Very good. Delta sekarang ni. Okey. Now, bila kita dah kenal struktur virus tu dan saya rasa anda semua pun dah aware virus dia boleh masuk ke dalam badan kita sama ada melalui hidung ataupun melalui mulut ataupun melalui mata. Ha, dia boleh masuk melalui tiga ni. So that's why bagus kalau kita boleh pakai yang shield juga, face shield lah, eh. bukan sekadar mask yang tutup hidung tutup mulut, tapi kita boleh pakai juga shield eh untuk elakkan uh, masuk juga virus melalui uh, selaput mata kita. Okey, dan bila dia dah masuk, dia akan pergi ke banyak organ lah saya akan tunjuk lepas ni. Okey, pintu untuk virus masuk dalam badan kita. Okey, ni kena faham eh sebab dia ada kaitan dengan kita punya kesihatan kita. Saya akan tunjuk lepas ni pasal senjata, pasal uh, pemakanan dan sebagainya. Tapi kena faham dulu pintu masuk. Okey, macam mana virus ni dia boleh masuk dalam sel kita, dia melalui pintu dia. Ah ha, macam kalau siapa yang pergi umrah tu dia ada satu pintu besar kita panggil babu salam ingat tak ah ha, babu salam tu so ni adalah pintu besar dia yang spike protein tu akan melekat dan dia akan masuk dalam badan kita so ni adalah kita panggil ACE2 receptor ah ha, reseptor ni adalah dia macam antena antena dia dapat signal dia nak terima virus masuk dalam badan kita so antena itulah yang kita panggil ACE2 receptor iaitu singkatan kepada angiotensin converting enzyme 2 so bila dia dah masuk dia punya partikel protein dalam badan kita virus tu okey melalui proses endocytosis okey dia makan eh dia masuk so dia akan uncode Okey, uncoating dia akan buka baju dia dan dia akan masuk dia punya bahan bakar dia ni RNA dan berlakulah proses-proses ni. Tak payah nak hafal lah eh sebab saya tak bagi exam dekat sini. Ha. So, kalau nak nak exam baru kita hafal semua benda ni. Okey. So, dia akan berlaku proses-proses dia untuk replicate ataupun untuk membiak. So bila dia membiak, dia akan hasilkan banyak virus baru dan banyak virus baru anak pinak cucu cicit piuk dia ni akan pergi ke semua organ-organ lain. Yes, pergi ke kidney, pergi ke testis, pergi ke jantung, pergi ke usus, pergi ke sel-sel dekat dalam darah, sel darah dan pergi dekat paru-paru. So ni adalah proses di mana Uh, virus akan masuk ke dalam kita, ke dalam badan kita melalui pintu utama dia tu ACE2 reseptor dan dia akan keluar, akan pergi ke organ-organ lain. Okey, ni adalah proses dia. So macam mana kita target nak musnahkan virus ni? Saya akan tunjuk lepas ni sebab dia akan ada kaitan dengan ni. Ha, Hazia. Hai, Hazia. Oh, ni student saya. Terasa macam dalam hall lecture kat USM. Masya Allah. Ya, yeah, favourite. Saya suka sangat bagi topik ni actually. Okay. Okay, ni actually uh, saya just nak tunjuk dekat sini. Minta maaf eh. It's a very busy slide tapi just tengok. Interesting. Best tak? Best tak belajar malam ni? Rasa macam semua nak jadi doktor kan? Ha, okay. So, tengok eh. Dekat sini. Tadi saya kata... H2 receptor So ni adalah reseptor yang akan jadi pintu masuk kepada virus tu So ni adalah sel Endothelial cell ni adalah sel pada salur darah kita Ni salur darah Pada salur darah dia ada nampak tak yang kecil-kecil ni Ni adalah endothelial cell Ataupun sel yang melapisi salur darah Dia one layer sel ni, pis So sel-sel inilah sebenarnya yang ada tapa untuk virus ni melekat dan masuk dalam badan kita. Dan Allah Subhanahu Ta'ala ni tengok dia jadikan badan kita ni ada tempat-tempat yang ada reseptor dan ada tempat-tempat yang tak ada reseptor. Ha, ah, so tengok eh. Okey, thank you Yus Lida. Okey, Yus nanti Yus bagi best juga talk ni. Ha. Okay, so tengok eh, yang merah ni adalah tempat yang tak ada reseptor, maknanya dia tak boleh nak masuk dalam ni, okay, is to deficiency. So dekat paru-paru yang paling banyak, okay, paru-paru ada, dekat usus ada, dekat pancreas ada, dekat perut ada, dekat jantung ada. So ni adalah antara organ-organ yang akan di-attack oleh uh, coronavirus. Okay, now, tu adalah mengenali virus, number 2. Topik ketiga yang saya nak masuk dekat sini adalah mengenali diri kita sendiri. Sebab kalau kita kenal musuh saja tapi kita tak kenal diri kita, kita akan kalah kalau berperang. So kita kena kenal dua-dua. Kita kenal musuh, kita kenal diri kita, barulah kita boleh menang insya Allah. Okey. So untuk kenal diri kita, kita kena tahu dulu sebenarnya badan kita ni sebenarnya terdiri daripada banyak sel. Dan setiap sel kita tu ada dia punya organ-organ ataupun bahan-bahan kecil. Okey, so kalau siapa-siapa yang ambil biologi dulu, mesti you all faham eh, dalam sel kita tu ada mitokondria dia, ada lysosom dia, ada DNA dalam nukleus dia dan banyak sangat. So benda-benda inilah sebenarnya yang kita kena kenal sebelum kita kenal Uh, diri kita yang sebenarnya dan saya pernah bagi talk dulu yang dalam tajuk health is wealth tu yang pernah datuk Desmond jemput saya sekali saya bagi tentang sel eh so you all uh, nanti boleh ingat baliklah uh, sebab kalau saya ulang balik yang tajuk yang tu nanti lama sangat malam ni saya just letak artikel dekat sini eh covid-19 mudah membunuh lelaki Malaysia Ha, mesti berdebar ni orang lelaki sini adakah dia ada kaitan dengan gen XY? Ha, kenapa eh? Ya Allah, orang perempuan jangan happy sangat sebab orang perempuan pun kita ada juga ni risiko ni, tapi ni adalah uh, daripada statistik alamat Jackie. Ha, tengok kenapa sebenarnya COVID-19 mudah membunuh lelaki Malaysia. Ada reason dia. Okey, tengok eh. Sebenarnya lelaki dengan wanita ni risiko dia sama untuk dapat jangkitan. Tetapi eh tetapi kesatuan kesihatan sedunia WHO ni dia bagi statistik ni kadar kematian lelaki adalah 63% di Eropah di Malaysia sehingga last year 27 Ogos daripada 125 kematian 95% adalah lelaki 95 daripadanya lelaki Ha, scary tak? Sebab apa eh? Sebab yang pertama, lelaki memang Allah Ta'ala jadikan dia ada kepekatan ACE2 reseptor yang lebih tinggi. Ingat tak tadi saya cerita? ACE2 reseptor ni adalah pintu masuk kepada virus tu. So, bila dia ada kepekatan ACE2 yang lebih tinggi, dia ada banyak pintu laluan untuk virus masuk. Okay, tu reason yang pertama. Reason yang kedua, bilangan lelaki yang mempunyai penyakit kronik seperti sakit jantung, darah tinggi, kencing manis, renal failure, penyakit-penyakit hati adalah lebih tinggi daripada wanita. Ah, ha, so ni adalah statistik lah. Okey dan gaya hidup lelaki juga yang lebih banyak masanya di luar rumah eh. lelaki lebih ramai bekerja kan wanita ramai juga bekerja tapi wanita banyak yang suri rumah apa semua kan so lelaki yang lebih banyak lifestyle dia dekat luar rumah lebih banyak yang merokok lebih banyak yang tak berapa nak cakna pada SOP saya, saya tak kata dekat orang lelaki jangan marah saya pula kan ni saya ambil daripada artikel ni tapi maybe that's what you see kan everyday betul tak ha. so yes kena tukar cara dalam hidup kita. Okey, ada benda-benda saya selalu cakap dekat uh, dekat kawan-kawan saya eh. Saya kata dalam hidup kita ni ada dua benda eh. Kita ada area beyond control, kita panggil ABC dan kita ada area under control, AUC. Area beyond control tu adalah something yang kita tak boleh nak ubah dah. Genetik kita, bakah kita, kita punya sifat darah kita tu adalah area beyond control. Memang dah dijadikan gitu. Tetapi area under control adalah something yang kita boleh ubah. Yes, lifestyle kita boleh ubah. Cara pemakanan kita boleh ubah. Kita punya uh, exercise every day boleh ubah. Kita punya SOP cara kita boleh ubah. So semua tu kena ingat. Okey, ABC AUC adalah something yang menentukan kualiti hidup kita. Okey. Masya-Allah saya kena laju sikit lah ni. Dah baru 19 slide. Okey. Saya letak gambar ni supaya saya nak anda recall balik. Berapa lama dah? Okey, you all lah, you all ni bernafas every day eh. Kita bernafas ni, adakah kita bernafas dengan cara yang kita tak sedar? Maknanya kita nafas tak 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 Leh tak aware. okay sekadar bernafas kan. Tapi berapa ramai daripada kita yang memang memang menghayati ataupun kita being presence, kita being presence dengan penafasan kita. Siapa sini yang dia being presence dengan penafasan dia? Okay tiap hari dia akan tarik nafas lepas ada tak? Yes, Chalita bagus Chalida Chalita okay. Alex pun. Okay, very good. Tetapi ramai daripada kita sini yang bernafas dengan ala kadar. Maknanya, mm, okay lah sekadar bernafas. So, saya nak beritahu eh, kalau kita tak appreciate eh, the way kita bernafas, kita akan ada masalah dengan kita punya kualiti hidup kita. Bukannya lang saja tapi overall kualiti. Siapa yang ada uh, jam Uh, apa ni Apple lah. Eh? Uh, siapa saya, saya rasa ni ada yang ramai guna iPhone. Siapa yang guna Apple Watch ah eh? dia akan ada uh, Okay, okey cha cha perasan tak dalam Apple Watch dia ada uh, reminder untuk breathing. Ah uh, yes, selalu kena guna. Very good. Dia akan ada reminder untuk breathing where bila sampai timing dia dia akan remindkan you. Okay, you akan take a deep breath. Okay. Kena saya nak cerita dekat sini kenapa kita kena tahu eh tentang pernafasan kita. Kenapa penting? Okay, bila kita letak, kita cium something, eh, ada dia punya signifikan dia. Okay, saya nak cerita dekat sini. Kita sebenarnya, kita bernafas melalui hidung ke melalui mulut? You all rasa macam mana? Ha. Kita guna hidung ke kita guna mulut untuk bernafas? Saya, siapa kata guna hidung? Cuba angkat tangan. Hidung, hidung. Saya nak tengok. Siapa yang bernafas guna hidung? Hidung, hidung. Okey. Siapa yang bernafas guna mulut? Cuba angkat tangan. Siapa yang bernafas guna mulut? Ha, ada yang guna mulut. Okey, tak apa. Kalau you bernafas guna mulut, tulislah guna mulut, guna mulut. Dua-dua, very good. Ada yang bernafas dua-dua. Okey. Ha. Ya, yeah, kalau sesama guna mulut, ada yang jawab. Okey. Tapi normally kita bernafas dengan hidung. Betul tak? Siapa kita tengok biasanya eh yang bernafas guna mulut masa tidur especially tidur tenganga guna mulut 50% eh 15% daripada anak-anak eh pediatric age umur kanak-kanak yes baby ya eh, dia bernafas dengan mulut okey ataupun orang yang ada masalah saluran pernafasan Ah dia hidung dia mungkin tersumbat dan sebagainya mungkin hidung dia ada growth ke ada biji polip ke apa ada resdung ke kadang dia bernafas dengan mulut. Tapi you all tahu tak bahaya kalau kita bernafas dengan mulut. Hmm saya nak bagi tahu kenapa bahaya. Okey. Saya nak anda fikirkan dekat sini. Okey, kalau nadi biasa kan check nadi kita. Kalau nadi biasanya normal rate kita dalam 60 to 80 beats per minit. Betul tak? Kalau nadi kan kalaulah kita punya respiratory rate, siapa pernah kira dia punya kadar pernafasan dia berapa dalam seminit? Hmm, ramai orang tak cakna. Siapa yang pernah kira? Ha, amat-amat 14 tu, 16 tu tengah duk lari maraton ke apa tu? Ha, Ustaz Din, berapa Ustaz Din? Ustaz Din tak kira. Ustaz Din kira pitih saja ni ke? <laughs> Okey. So kita punya respirator. Okey, saya nak 77. Masya-Allah, siapa yang jawab 77 tu? 77 tu dalam ICU tu. Pok Yi, okey Bella, okey. Kita punya respirator. Cuba saya nak anda kira sekarang ni. Dalam satu minit, agak-agak berapa you punya respiratory rate you? Kadar pernafasan kita yang normal dalam satu minit. Okey? Berapa? Around 10, 6, 8, 10. Around 12, ya, yeah, boleh diterima. Okay, so kalau dalam 10, 8 tu is okay, eh. Okay, cuba jawab soalan kedua tu. Berapa lama kita boleh tahan nafas kita? Berapa lama? Siapa yang swimmers, ha? siapa yang memang swimming, dia boleh tahan lama lah. Tapi kita yang biasa-biasa ni, ha, yang swim dalam uh, kolam dekat rumah je, berapa minit you boleh tahan nafas? Satu minit, bagus. Tiga minit. Ada yang lima minit, very good. Kenapa saya tanya soalan ni? Sebab soalan ini menentukan kesihatan paru-paru kita dan menentukan kita punya covid infectivity. Okey, siapa yang paru-paru dia kuat, biasa dia akan boleh fight kalau kena jangkitan virus. So penting sangat untuk kita buat breathing exercise. Nanti saya ajar lepas ni. Adakah kita bernafas dalam keadaan sengaja atau tak sengaja? Tadilah yang saya tanya tadi. You all perasan tak you berniat bernafas ni ataupun you just bernafas hmm, tak tahulah. Okay, so mulai daripada hari ni you kena ambil cakna. Setiap pagi, okay, buka tingkap dekat rumah ke ataupun duduk dekat depan pintu. Ambil masa lebih kurang 2-3 minit untuk breathe in, breathe out. Tarik nafas, lepas. Okay tarik nafas lepas ha, kita kena breathing dengan chakna dengan cara yang kita sedar. Okey. Malam ni juga nanti tanya partner kita, tanya husband or wife you. You tidur macam mana? You tidur mulut ternganga ke you tidur mulut tertutup? Okey, so kalau nak nak dapat tidur yang lebih berkualiti, nanti malam ni tidur letak plaster. Letak plaster jadi you guna hidung saja untuk bernafas. Ha, tengok macam mana beza dia. Okey. Now, kita nak tengok apa beza dia kalau kita bernafas dengan hidung dengan bernafas dengan mulut. Tengok eh apa beza dia. Bila kita bernafas dengan hidung, nampak tak? Oksigen akan masuk daripada rongga hidung. Rongga hidung ni dia sempit. Okay, jadi bila oksigen masuk melalui rongga hidung, dia akan laju udara dia sini. Dan laju bila dia sampai dekat sini, apa ada dekat dalam hidung kita? Ah, Yang orang lelaki selalu kalau pergi kedai mamak ke duduk cabut-cabut tu. Bulu kan? Ada guna bulu hidung tu jangan duk cabut-cabut. Ha. Bulu hidung tu guna dia sebab dia nak filter. Filter dia nak humidify, dia nak warmkan air yang masuk eh. So tu ada uh, so, sorry bukan air. Air udara, udara yang masuk. So ni adalah fungsi bulu hidung dengan struktur dekat dalam hidung kita. Okey dan bila kita bernafas melalui mulut dia tak melalui tu dia tak lalu kepada humidification, filtration, kita punya warming process dia tak lalu. Dia terus masuk melalui mulut, dia terus pergi ke saluran pemakanan, masuk dalam perut. Ha, tu yang kembung dok berkentut prang, prang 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 tu. Ha, ha. sebab bernafas dengan mulut. Ah ha, seorang so bernafas dengan hidung ni dia tak akan ada masalah kembung-kembung dan sebagainya, jarang. Orang yang bernafas dengan hidung, dia akan activate dia punya chest expansion. Okay. Dia masuk, okay, dia punya chest dia akan diaktivatekan untuk expand, untuk buka. Diaphragm dia akan turun ke bawah dan udara akan masuk. Banyak udara akan masuk dalam paru-paru dan akan berlaku pertukaran uh, gas. Tetapi yang penting sekali, nampak tak saya letak sini. Bila you bernafas melalui hidung, kita akan bring in sekali nitric oxide. Siapa pernah dengar perkataan this animal nitric oxide ni? Pernah dengar tak? Ah, so nitric oxide ni adalah bahan yang dihasilkan di dalam sinus dekat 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 dalam hidung kita, sinus cavities ni dekat hidung kita atas ni kan. So bila dia dihasilkan dekat sinus tu, bila kita bernafas melalui hidung, kita akan tarik masuk sekali nitrik oksida masuk dalam paru-paru kita. Tapi kalau kita bernafas melalui mulut, mulut eh masuk melalui mulut, dia tak akan lalu activation untuk bawa sekali nitrik oksida masuk ke dalam paru-paru kita. Kenapa pentingnya nitrik oksida? Siapa dekat sini pernah guna RG Plus? Saya nak tanya. Pernah guna RG Plus? Siapa yang pernah guna RG Plus? Yes, Jun. Very good. Siti Rafidah bagus. So, bila you guna RG+, you dah dapat the benefit of nitric oxide. Sebab apa? Dalam RG+, dalam produk kita yang special tu, miracle molecule kita panggil lah. Dia ada L-Arginin. L-Arginin ni adalah bahan yang akan ditukarkan dalam badan kita kepada nitric oxide. Kenapa nak sangat nitri oksid ni? Sebab, dua sebab. Yang pertama, nitri oksid ni fungsi dia untuk buka salur darah kita vasodilate. Ah ha, yang cikgu Linda berbelit-belit lidah nak sebut tadi vasodilate. Vasodilation ni adalah saya punya uh, tesis thesis masa saya buat postgrad dulu. RG plus dia akan stimulate penghasilan nitri oxide dalam badan kita. Dia akan bantu kembangkan, very good, kembangkan salur darah ataupun dia dilate, dia buka. Apa signifikan dia kalau salur darah kita kembang? Dia akan banyak bagi laluan kepada oksigen dan kepada nutrisi. So sampailah pada kita punya salur darah dekat otak, otak kita jadi cergas. Sampai pada organ-organ uh, lain, organ-organ lain akan jadi well function. So tu kita nak nitric oxide. Dan satu lagi fungsi nitric oxide adalah untuk fight the infection dalam badan kita. Tu adalah fungsi nitric oxide juga. Okay. So kalau kita bernafas melalui hidung juga, okey dia sebenarnya akan akan rangsang kita punya saraf relaxation kita. Siapa yang biasanya buat yoga? Ada siapa-siapa yang buat yoga tak dekat sini? Bila you all buat yoga, biasanya cikgu yoga tu akan ajar, the master yoga dia akan ajar untuk breathing. When once you breathe ha, bila you breathe daripada hidung, okay, tu adalah the best type of breathing yang akan stimulate ataupun rangsang kita panggil vagus nerve kita. Saraf vagus ni adalah saraf yang akan rangsang parasympathetic ataupun saraf relaxation kita. Yes, child pose. Very good. So, bila kita dah... Breathe in, kita breathe out. So, kita punya saraf akan bagi ketenangan. Kita tak nak saraf simpatetik. Sebab saraf simpatetik tu dia akan menyebabkan jantung kita cepat berdenyut. Dia akan stimulate stress. Untuk fight and fight, baguslah. So, kalau saraf simpatetik dia menyebabkan kita akan jadi stress, jadi nak cepat, jadi panik, berdebar-debar. Tu adalah saraf simpatetik. Tapi bila kita breathing dengan cara yang betul, dia akan rangsang saraf parasimpatetik yang akan bagi relaxation pada kita. Kenapa kita nak saraf parasimpatetik ni? Sebab dia akan kawal eh, blood pressure kita akan jadi rendah, akan normal. Blood sugar kita akan normal. Kita punya kita punya tahap anxiety kita akan turun. So semua benda ni bagus untuk badan kita. Okay? So breathing exercise. Okay, so nanti you all boleh search lah. Uh, tengok balik dalam banyak eh, YouTube, Google apa semua untuk deep breathing. Antaranya you boleh buat yang ada method yang air coffee, air cold coffee apa semua. Ada macam-macam dia punya type of uh, exercise breathing ni. Contohnya you inhale empat kali. Okay. One, two, three, four. Okay, empat lalu. You luar, you keluarkan. One, two, three, four. Keluarkan and then one, two, three, four. One, two, three, four. Itu, itu normal breathing. Normal breathing, you inhale, you exhale, you kira 1, 2, 3, 4. Itu normal. Okay, rhythm yang sama. Maknanya inhale melalui hidung, keluar melalui mulut. Okay, itu adalah breathing dia. Cuba buat. Okay, itu normal breathing. 1, 2, 3, 4. You breathe out. Okay, empat kali. Okay, another phase you boleh breathing. You boleh breathing. Okay, you buat 4, 8. Okay, you breathe. 1 2 3 4 melalui hidung 3 4 and then you exhale biar you kira cukup 8 mana you you, you keluarkan biar la, biar lama you punya exhale exhale keluar biar lama eh supaya kita nak betul-betul paru-paru kita ni kuat Okay so boleh praktis eh Okay, you boleh buat sendiri lah. Okay, nanti sampai pukul 12 malam tak habis ni. Okay, proceed sendiri eh. Practice sendiri dekat rumah. Saya just bagi guide je. Okay, saya just nak tunjuk satu artikel ni. This is actually uh, Professor Louis J. Ignarro. Louis J. Ignarro ni adalah profesor yang dia one of the founders yang menjumpai juga uh, nitri oxide molecule. So dia uh, sekali dengan uh, Robert uh, apa tu Dr. Robert F. Fushgott yang penemu kepada uh, nitri oxide molekul tu. So saya pernah jumpa sekali dengan profesor ni masa uh, buat research dulu masa saya uh, post grad dekat Dublin. Kita pun pernah pergi bagi talk masa tu dekat satu uh, negara. Dan uh, Profesor Louis J. Ignero ni, dia buat satu artikel baru ni last year. The right way to breathe during the coronavirus pandemic. Tengok eh macam mana. Ni bukan saya cakap ah. Ni Profesor ni yang cakap and he is a very good in nitric oxide punya research. Okay, dia kata inhale, ni saya ambil summary je lah siapa nak baca the whole article. You boleh search ya ah. ni artikel dia. Okay, inhale through your nose. Exhale through your mouth. Okay, ni adalah cara yang terbaik untuk kita bernafas. Okay, cuba masing-masing buat. Kan? Kalau you buat banyak-banyak kali, rasa tenang tak? You rasa tenang, you rasa kalau ada perasaan nak marah dekat anak-anak ke, rasa macam menyampah dengan jiran ke, ha, you akan rasa ketenangan. Okay, this is the best way of breathing. Our nasal cavities produce nitric oxide. Ah ha, macam macam saya cerita tadi. Nitric oxide ni dia increase blood flow through the lungs and boost oxygen levels in the blood. Ah ha, betul tak? Breathing in through the nose delivers nitric oxide directly ke dalam lungs. Di mana nitric oxide akan bantu untuk fight the coronavirus infection. Tengok apa nitric oxide ni buat, dia akan block the replication of the coronavirus. Maknanya coronavirus ni dia masuk dalam paru-paru, dia akan cuba nak membiak, nak hasilkan anak pinak dia. Tapi apa yang nitric oxide ni buat? Dia akan pergi dekat virus tu dan dia akan block replikasi virus jadi virus ni tak boleh nak beranak pinak masya-Allah betapa ilmu ni saya nak esok so, saya nak anda guna terus saya eh, pagi esok buka pintu terus bernafas ya eh, dengan secara yang sedar dengan secara yang sedar sebab kalau yang kalau you buat dengan cara yang tak sedar nanti you tak akan dapat benefit so you buat dengan cara yang sedar You tarik nafas, you rasakan, rasakan macam mana you punya nitrium oxide you masuk, akan bagi kekuatan pada blood flow you. So insyaAllah yang tu akan jadi badan you lebih sehat. Okay, insyaAllah. Next, kita pergi kepada next slide. Okay, ah, saya nak tunjuk satu benda ni. Bila COVID bertamu di hidung, apa jadi eh? bila COVID virus tu dia masuk dan dia menjadi gas kita, tetamu kita dekat hidung. Dia akan menyebabkan kita hilang deria bau. Kan, you all mesti dah pernah dengar kan orang yang ada masalah uh, coronavirus infection ni, salah satu simptom dia adalah dia tak boleh nak bau. Kan, dia minum apa pun tak rasa, dia nak cium bau apa pun tak bau, yes, hilang deria bau dan anosmia ni adalah medical term untuk kita kata kehilangan deria bau yang sepenuhnya total dan hyposmia adalah partial ataupun kehilangan deria bau yang separa kenapa jadi gini sebab ah ha, minyak wangi pun tak rasa betul helina pernah kena ke you pernah kena infection ke ah ha, so siapa yang memang dah pernah kena dah infection uh, you akan appreciate ah huh? Ah, ha, oat yang mahal pun, yang harga beribu pun kita tak akan bau eh bila dah hilang deria bau ni. Okey, kenapa eh sebab bila COVID ni dia dah pergi attack, dia pergi attach kepada A2 receptor, dia akan duduk dalam saraf yang dekat area hidung kita ni. Nampak tak nama saraf olfactory? Ni adalah saraf eh, ni dia masuk okey, dia masuk melalui hidung dan dia akan pergi melekat dekat sini. Okey, ni olfactory Okay, oh sorry, oh wood, okay ada yang jual wood sini, bagus. Okay, ni adalah olfactory nerve. So, bila uh, virus ni dia akan pergi ganggu dekat saraf dekat olfactory nerve ni, dia akan menyebabkan kita hilang deria rasa. Okay, hilang deria rasa, hilang deria bau dan ini adalah salah satu simptom kepada masalah coronavirus infection. Dan virus corona ni dia perangai dia eh perangai dia adalah dia suka pergi dekat lower airways. Kita punya saluran pernafasan, kita ada dua bahagian. Satu kita panggil upper, satu kita panggil lower. Apa airways ni lebih kepada bahagian atas lah hidung, bahagian trachea, bahagian apa part of the bronchus, kita punya anatomi saluran pernafasan. Tapi kalau lower airways tu dia akan pergi mendap dekat bawah dan ha, ni perangai virus corona ni dia suka duduk kat celah-celah ni celah-celah dekat alveolus ni dan dia akan ganggu pertukaran gas oksigen karbon dioksida situ sebab tu lah orang yang ada masalah coronavirus infection ni dia akan ada masalah sesak nafas sebab dia akan ganggu pertukaran oksigen dengan oksida di, karbon dioksida dekat alveolus okey dia akan pergi dekat bahagian bawah Okey dan dia akan ganggu bila dia ganggu dia menyebabkan keradangan dekat sini dia akan menyebabkan terhasilnya cecair. Cecair-cecair keradangan. Cecair ni dia memenuhi nampak tak bola-bola alveolus tu sepatutnya udara dalam tu. Tapi bila ada infection jangkitan coronavirus, dia tarik pula jangkitan bakteria boleh jadi pneumonia pula eh. Dia menyebabkan penuh dalam berbola alveolus tu penuh dengan air, air keradangan. So kita tak boleh nak bernafas, kita jadi sesak nafas. Orang yang ada jangkitan coronavirus ni, dia tak boleh nak bila dia tarik, dia nak lepas tu dia terbatuk. <coughs> ah ha, dia terbatuk. So dia akan ada masalah sesak nafas, eh. tak boleh bernafas dengan baik. Dan ni saya tunjuk gambar paru-paru dekat sini ni salah satu daripada masalah bila virus ni ada dekat paru-paru, dekat salur darah dekat paru-paru, dia akan menyebabkan salur darah tu akan ada masalah tersumbat iaitu dia boleh jadi blood clot ataupun darah beku. Ah ha, selalu pernah dengar kan? So orang duk takut lah vaksin menyebabkan darah beku lah, vaksin menyebabkan darah beku lah. Sebenarnya bukan vaksin tu saja, tapi coronavirus tu sendiri bila dia dah masuk dalam badan, jangkitan kuman dia akan menyebabkan jadi darah beku. Nampak tak yang hitam-hitam ni? Okey, sini. Ni adalah darah beku akibat daripada jangkitan coronavirus. Dan ni adalah patient yang dah meninggal lah eh. Kita dah buat postmortem kita ambil paru-paru dia kita potong dan kita tengok memang ada blood clots ah. Eh? Okey ni adalah darah-darah beku. Okey. Okey, saya nak masuk sikit sebelum saya tunjuk kepada senjata-senjata kita, saya nak tunjuk sikit buah pinggang. Ah. Ada yang tanya saya, "Doktor, buah pinggang ni ni ke? Ni buah, ni pinggan." buah pinggang no. Oh. Orang kata juga doktor saya sakit saya sakit ni lah saya back pain lah buah pinggang saya sakit keta ah so ni adalah buah pinggang Okey dan buah pinggang ni bila kita kata dia sakit buah pinggang dia sebenarnya adalah satu yang very uh, subjektif. Ah yes, apa kenal Port Marion. Ah cantik kan bukan pinggan saya tu. Saya tak saya tak ada eh, pinggan mahal-mahal eh. Saya pinggan biasa-biasa je dekat rumah saya. Okey. Dan buah pinggang ni, kidney ataupun kita panggil ginjal. Dia adalah satu organ yang kecil je dekat belakang kita ni, dekat belakang tulang rusuk, dekat belakang kan tulang rusuk kita yang last tu, dia duduk kat bawah tu ada dua biji ah eh? Dia ada dua biji. So kecil je dia lebih kurang dalam 7-8 cm je Tapi Masya Allah dia adalah satu organ yang memang dia macam jantung kita Dia tak pernah berhenti bekerja Sedar tak? Sedar ke tak sedar ni? Buah pinggang kita tu, kita asyik duduk gosok jantung je. Eh. Ya, ya Allah sayangnya jantung kita. Eh. Sayangnya jantung kita. Eh. Sebab jantung tak pernah berhenti kerja kan. Tapi you all kena tahu, buah pinggang kita pun tak pernah berhenti bekerja. Dari kita lahir, sampailah kita sekarang ni. Ha, baru sedar. Kena sedar. Yes. Gosok sikit pinggang kita ni dekat bahagian buah pinggang belakang ni. Belakang ni. Ah ha, cakap terima kasih, terima kasih buah pinggang, terima kasih ya Allah sebab tak pernah berhenti bekerja. Saya nak tanya eh, berapa ramai daripada anda dekat sini yang check darah buah pinggang anda every year. Setiap tahun check. Boleh tak angkat tangan? Okey, saya nak tahu. Hmm, kalau tak pernah minta maaf eh, ya Allah sedih sangat. Kalau tak pernah check sedihnya saya nak anda tolong buat check every year. Tak pernah ada ramai juga yang komen sini tak pernah tolong check. Okey? Check fungsi buah pinggang anda renal function test dan check dia punya GFR dia. Dalam renal function test bacaan result darah buah pinggang tu ada satu bacaan kita panggil GFR. Ah ha, ni siapa yang dengar ceramah Prof Aziz eh? Ha? Uh, terima kasih sangat Prof. Saya belajar banyak sangat dari Prof. Prof Aziz ni sifu, sifu saya dekat USM dulu eh. Kita kita berguru dengan Prof. Aziz. So, siapa yang tak dengar lagi talk Prof. Aziz tentang masalah buah pinggang dan sebagainya, kena dengar. Okay kena tengok you punya result GFR. Very good. GFR ni apa? Glomerular filtration rate. Very good Farisa. So ni adalah kadar penapisan buah pinggang kita. Sebab apa? Sebab kita nak tahu berapa cekap buah pinggang ni menapis. Sebab kalau kita tak check, kita main sedap je, bantai je, makanlah benda tu lah, makanlah yang bergaram banyak, makanlah fast, -fast food lah, especially musim-musim COVID ni, hello je grab McDonald, hello je grab hantar apa brownies, hello je grab hantar apa benda lagi, uh, bla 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 lah tak kisah eh. Dan kita tak sedar semua makanan yang kita makan tu, sian buah pinggang kita nak tapis nak tapis dengan dia punya pengawet perasa pewarna dia. Buah pinggang kita nak tapis garam-garam dia. Buah pinggang kita nak tapis bahan-bahan semua yang ada dalam pemakanan kita. Kita main bedal je. Ya Allah, ya Tuhanku. So, tolonglah eh. Siapa yang belum lagi cek dia punya fungsi buah pinggang dia, tolong cek. Dan tengok kita punya fungsi buah pinggang tu berada pada tahap mana berada pada kalau 90. Kalau 100 ke atas memang you super duper bagus. Kalau you 90 ke atas memang you mantap. Tapi kalau you bawah daripada 60, 50, 40 eh. Berjaga-jaga eh. Memang you all memang kena ambil cakna yang serius. Kalau fungsi buah pinggang dah turun. So kalau kita tengok eh dalam sekecik-kecik buah pinggang tu apa yang ada sebenarnya dan setiap salur darah nampak tak yang merah ni setiap salur darah yang merah dengan yang biru ni ini adalah kita punya salur darah yang pergi kepada duktul ataupun apa tu tubul ataupun penapis-penapis yang ada pada buah pinggang. So buah pinggang ni kita tak kawal sikit pun. Tak ada pun kita cakap dekat buah pinggang, "Eh, tolong tapis sodium, ah ha, tolong buah pinggang kau tapis air ni lebih sikit hari ni." Tak ada. Kita tak cakap, kita tak kontrol satu pun, masya-Allah. Betul tak? Kita tak bagi arahan apa-apa. Tapi dia buat sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala dah bagi arahan. Dan dia jalan je. Dia buat everyday. Dia tahu dah banyak mana nak tapis air. Dia tahu dah banyak mana nak ambil balik sodium. Nak keluarkan sodium. Dia dah tahu dah nak pegang berapa potasium. Nak keluarkan berapa potasium. So semua benda tu adalah secara otomatik yang Allah dah buat. Tapi kalau kita ni, kita yang tak cakna eh, kita akan musnahkan fungsi dia. Sebab itulah saya sentiasa bagi tahu eh, siapa-siapa yang selalu jumpa saya, saya kata kesihatan ni adalah amanah. Ah, bukannya parti amanah tu. Kesihatan ini adalah amanah Allah. Kalau kita tak jaga, maknanya kita tak menunaikan amanah. Kita datang atas dunia ni dengan intact. Semua badan kita sehat, salur darah kita cantik, kaki kita cukup, jari kita cukup. Bila kita balik nanti tengok-tengok eh tak ada satu jari kena potong kecil manis. Kita balik-balik nanti tengok eh tak ada satu salur darah sebab blok. Apa yang kita dah buat? Okey saya minta maaf sangat saya tak saya tak bermaksud nak kata dekat siapa-siapa eh. Saya dah cakap awal-awal dah tadi eh kita nak dengar dekat sini adalah apa yang kita kena dengar bukannya kita nak sedap dengar. So you have to accept lah. This is the truth. This is the reality. This is hakikat kita. Dan saya juga nak cakap dekat sini. Kita ni kita eh kita promote sangat kesihatan. Kita promote makanlah vitamin C. Kita promote makanlah benda-benda yang sihat ni. Tetapi kita sendiri tengok macam mana. Sorry, saya tak kata pada sesiapa eh. Ni muhasabah diri saya tau. Tengok sendiri kesihatan kita, kita kita mesti kita panggil walk the talk. Saya respect sangat eh. Saya tengok Datuk Desmond, saya tengok Datin Grace. Eh. They are very, very good. Health lah eh. saya tengok. Saya tengok perut. Saya tengok perut pun saya dah tahu dah. Alhamdulillah, sehat. Okay, tengok. Tengok perut Liana, tengok perut, perut Amirul. Tengok perut uh, Alex, Koi. Tengok macam mana. Tengok skin. Uh, tengok perut Sean. Ha, tengok uh, Richard, uh, Koi. Tengok semua eh. So, Masya Allah, saya saya bukannya saya tak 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 mengatakan sesiapa, tapi benda ni adalah something that you have to consider as part of your big task. Okay? Ha, Zalhari, tengok berut sendiri. Okay? So, saya nak anda balik daripada sesi saya ni, saya nak supaya anda muhasabah balik. Okay, saya tak mengata, saya tak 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 berniat nak menyentap sesiapa, tapi saya just remind pada diri saya bahawa kita ni amat rapuh. Umur kita ni amat rapuh. Saya sendiri pun. Anytime eh, kalau dah nak ditarik eh, anytime Allah boleh tarik pada bila-bila masa. So, selagi kita ada peluang, selagi itulah kita kena usaha untuk buat sesuatu. Ah, siapa yang cakap ni? Kalau tunduk masih nampak kaki. Yes, Tania. Ah, tunduk. Ada orang tak boleh nak tunduk dah tak nampak kaki. Ada orang dah tak boleh nak potong kaki. Oh, bukan potong kaki, potong kuku kaki eh. Ah, sebab tersekat dekat perut. So, yes. Next part ku slim. Okay, very good. Okay, next. Kita pergi pada next slide eh. Saya, Masya Allah. Okay. So COVID dengan buah pinggang, saya tunjuk slide ni sebab uh, saya nak supaya kita sedarlah bahawa Uh, pesakit buah pinggang ni dia makin naik lah sekarang ni eh. Makin ramai yang kena dialisis dan kita takut ni eh, sebabnya dia punya pesakit dia kalau buah pinggang ni dia ke arah trend orang muda. Ha, betul tak? Orang muda eh, dulu kita tengok orang yang 60s, 70s eh, yang ramai yang kena uh, penyakit buah pinggang. Tapi bila kita tengok sekarang ni, ramai yang orang-orang muda. Dan kita tengok juga ramai yang daripada kalangan budak-budak universiti, budak-budak sekolah menengah pun ada. Eh. Dan this is actually, yes, betul. This is a lifestyle issue. Okay. So lifestyle issue even DG pun remind 30%, 30% daripada jumlah yang kena ni adalah golongan muda yang berusia 45 tahun ke bawah. So siapa yang pernah tengok eh kalau orang yang kena dialisis ni ya Allah sedih eh sedih tengok eh yes betul cik su sedih sangat dan tengok fistula eh bila fistula ni dah bengkak dia punya AV fistula kena buat fistula baru semua semua so, benda-benda ni adalah ya Allah saya doakan semua yang ada dekat sini eh supaya dijauhkan daripada semua ni dan kalau bagi anda yang ada dekat sini sorry yang memang dah uh, ada masalah buah pinggang dan sebagainya kita doakan semoga anda kuat. nah. Eh? Dan dekat Malaysia ni, faktor utama yang menyumbang kepada masalah buah pinggang adalah kencing manis. Okay. Diabetik. Diabetik okay, is one of the most important factor yang menyebabkan kencing manis. Okay, kita panggil diabetik nefropati. Okay, dia menyebabkan masalah buah pinggang. Okay. So, cuba tengok eh. COVID ni sama ada dia directly dia menyerang dia directly dia menyerang buah pinggang ataupun COVID juga dia boleh menyebabkan komplikasi kepada organ end up dengan masalah buah pinggang rosak. Okay, so sama ada dia direct ataupun indirect. So orang yang ada masalah buah pinggang ni Ya Allah dia memang risiko sangat untuk dapat jangkitan COVID Dan kalau kena jangkitan COVID Dia akan ada risiko untuk dapat uh, masalah recovery Okay so berhati-hatilah jaga eh, insya Allah. Okay ni yang saya sebut tadi eh ha, Lemak oh lemak ni So siapa dekat sini yang rasa BMI dia tak normal Siapa yang sini rasa macam dia punya blood result dia tak cantik eh? So just do something eh? Saya just Sini saya just bagi untuk open your mind eh? Supaya anda ambil langkah untuk buat something Okay Why COVID-19 is more deadly in people with obesity even if they are young? So kalau even orang muda pun tapi kalau dia obese, kalau dia overweight, dia akan mudah dapat risiko kematian. Okey, kenapa eh kita tengok dekat sini. Dan BMI ni dia punya risiko dia adalah dia lebih tinggi hospital admission. Ni adalah statistik yang kita buat dekat England lah. Tapi dia punya pattern dia sama je dekat Malaysia. The higher your BMI, the increased risk of the COVID-19 infection untuk you dapat. Okey, so ni adalah antara risiko-risiko. Okey. Ada saya nampak ada yang tanya dekat dekat sini uh, kenapa tak sentuh lagi pasal produk apa semua. Okey, tak apa tak apa gini. Saya sebenarnya saya akan sentuh eh, saya akan uh, tunjuk pasal produk apa semua tapi yang pentingnya kita kena faham tentang diri kita. Once you minum, you makan saja, you buat apa-apa pun, you ambil je vitamin ke suplemen apa-apa. Tapi kalau you tak faham tentang badan you, tak jadi. You really have to understand yourself, barulah semua tu akan boleh masuk menjadi darah daging kita. Okay, tu yang kita kata eh, membadani. Kita membadani siapa sebenarnya diri kita ni. Aku ni apa? Aku ni apa? Apa yang bentukkan sel-sel aku? Tisu-tisu aku ni macam mana? And then bila kita ambil the best product, insyaAllah dia akan bekerjasama sinergistik, dia akan memberikan badan kita yang sehat. Okey, kenapa kalau kita ada masalah obesity, kita akan menyebabkan high risk of severity of infection. Tengok eh, ni adalah sel lemak kita. Kita panggil adipocyte. Okey ni sel lemak kita. Adipocyte ni dia adalah bila dia berada dalam badan kita, dia akan menjadi suatu keadaan di mana badan kita berada dalam keradangan ke okay. sebab tu orang yang ada masalah overweight ataupun obesity yang dia punya sel lemak dia ni banyak dia akannya selamanya badan dia tu selagi dia obes tu selagi itulah badan dia akan berada dalam keadaan keradangan. So boleh bayang tak? Badan dia sendiri dekat dalam tu dah radang. Masuk pula jangkitan coronavirus ni tambah lagi dua kali ganda keradangan. So boleh bayang eh apa yang akan jadi dengan badan kita. So the first thing saya nak semua yang ada dekat sini target dulu. Target dulu saya nak dapat berat badan yang ideal number one. Saya nak dapat keputusan darah yang terbaik number two. Saya nak dapat lifestyle yang sempurna. Number three, insya Allah kita memang tak akan dapat kesempurnaan sebab kita bukan malaikat kan, kita bukan nabi. Tetapi why not? Kita cuba. Kita boleh letak. Kita punya dream. Kita ke arah kesempurnaan. So mungkin kita akan capai sikit-sikit dekat situ. Kalau tak capai pun kita tak maksum kan? Tak sampai taraf nabi nabi kan? So at least insya Allah kita akan capai. Okay, very good, Zuraida. Okay. Next. Ha jangan terkejut tengok hantu ni. Ha menakutkan. Saya just letak slide ni sebab saya anda cakna. Now kita ada new variant of concern dan inilah sebenarnya yang kita takut sebab dia sekarang ni trend dia dia asymptomatic. Maknanya orang yang kena yang variant baru ni kita tak boleh nak detect dia punya simptom dia sebab dia sihat. Dia sihat macam orang lain. Dia keluar pergi sana sini Biasanya orang muda kan Dan dia bawa balik virus load tu Dia bagi dekat mak dia bagi Dia bagi dekat nenek dia Dia bagi dekat atuk dia Sebab dia tak ada simptom Dia tak tahu Okay so ni adalah something yang scary Maknanya sekarang ni to be on the safe side Just stay at home buat semua benda-benda yang uh, jaga SOP, ambil very good pemakanan, supplements yang cukup sebab semua benda ni akan bantu untuk kita fight kita punya infection. Okay. So kenapa kita kalah dalam peperangan? So once kita kena infection, saya rasa ramai juga dekat sini eh yang memang dah pernah ada experience kena infection kan? Ada tak dekat sini yang pernah kena masuk ward ke, pernah admitted ke because of positive COVID infection ni? Ya? Ada tak? So kalau bagi anda dekat sini yang pernah ada experience ni, you have to tahu bahawa kita kalah tu pada masa tu sebab kita punya immune system kita low. Okay. Because if you are strong, kita jika imun sistem kita strong, kita insya Allah boleh fight. Tapi kalau jika imun sistem kita low, kita akan kalah. So that's why saya bagi ilmu-ilmu yang tadi tu. Pintu masuk dia lah, sel lah apa semua tu. Bila dah ada ilmu tu, at least you akan aware dan you boleh fight insyaAllah. Okey, kena faham juga tentang immunity. Immunity ni apa? Immunity ni adalah kekebalan. Okey? Kekebalan ni adalah body's ability to prevent the invasion of pathogens. Pathogens ni semualah bakteria, virus, fungus, uh, protozoa, semua yang dekat luar tu. So, tu adalah kekebalan badan kita. Dan kekebalan badan kita ni dia multifactorial. Maknanya dia dipengaruhi oleh banyak faktor. Okey, sekeliling kita. Nanti kita akan tengok sekejap lagi. Eh? Okey, dan kita ni, Allah SWT lah jadikan badan kita ni ada askar-askar dia. Dan askar-askar dia ni, dia dibahagikan kepada pangkat-pangkat dia. Okay, ni pangkat kopral, pangkat bawah sekali, prebet-prebet. And then second line ni mungkin dia naik ke sarjan-sarjan sikit. Third line ni mungkin dia naik ke yang tinggi-tinggi tu. Pangkat apa yang tinggi? Ada askar tak sini? Apa pangkat yang tinggi sekali dalam askar? Inilah third line. So bila third line ni ah dia pun mulalah keluar dia punya askar yang paling tinggi pangkat, keluarlah dia punya mesin-mesin gun canggih dia, keluarlah dia punya bazooka-bazooka dia apa semua tu untuk fight the infection. So kalau boleh kita tak naklah sampai ke sini sebab kalau bila dah sampai sini dia punya ah general. Okey betul-betul general. Sebab bila dah keluar general yang sini ni Kadang-kadang dia bukannya tembak ataupun dia bukannya bom tempat yang musuh tu saja. Tapi kadang-kadang dia akan bom sekeliling juga. So sel-sel lain pun akan terkena impact juga kalau dah keluar yang general-general ni. Ha. So now kita masuk ke jauh, yang kelima ni. Point, point yang saya nak letak yang kelima ni. Ah betul Ustaz Din. Rambo. Okey. Yang kelima ni adalah senjata kita. Now kita dah kenal virus, kita dah kenal diri kita, kita nak kenal senjata kita. Apa senjata kita ni dan adakah kita bersedia untuk berperang? Ha cuba kita tengok. So, senjata kita ni adalah healthy lifestyle kita dan powerful supplements. Healthy lifestyle ni dia adalah semua benda ni. Nampak tak? Saya letak uh, ni apa ni uh, circle ni. So, kita ada happiness, maknanya mood kita, kita ada sleep, this is a healthy lifestyle juga, kita ada exercise, kita ada clean food dan kita ada water. So, bila you cukup eh in intact. Intact maknanya jangan ada putus rantaian ni. Ha, bila intact semua benda ni, insya Allah kita punya weapon kita bila kita combine dengan powerful supplements, pemakanan yang betul dan insya Allah kita akan dapat fight infection ni. Okay, so saya bagi sini powerful supplements ni sebab apa, -apa supplements yang ada dalam program kita ni dia sebenarnya bukannya ubat-ubatan. Saya nak anda clear tu. Okey, ubat-ubatan tu lain sebab dia ada chemical dia. Tapi ni adalah makanan. And then saya nak remind juga dekat sini. Once you jumpa kawan-kawan you, once you jumpa sahabat-sahabat you yang nak tolong dia orang lebih sehat ke, you kena bagi tahu bahawa ini adalah sebagai support untuk untuk rawatan you. Mungkin orang tu dah ambil ubat hospital, mungkin orang tu dah memang injek insulin, okey. So bila kita bagi some suplemen apa semua kita kena bagi tahu. This is not for rawatan. Kita tak boleh overclaim. Salah. Overclaim salah. Okey, siapa yang dengar daripada Holy Stout, okey, kita punya juru cakap daripada Forever Living Company dekat US, beliau selalu remind ah, please don't overclaim, bagi percakapan komunikasi yang betul bahawa kita adalah supportive. We are the most powerful supportive. Okey, untuk healthy lifestyle. Okey, that's why kita guna supplements. Okey. Now, links between coronavirus, nutrition and immune system. Ah ni ni last part ni adalah part yang paling penting. Kalau you all mengantuk pergi basuh muka. Ada yang mengantuk ke dekat sini? Ah nak habis dah sikit lagi. Saya nak link part yang paling penting sekali. Ah tak mengantuk. Okay, kalau mengantuk pergi renge-renge saya sikit dekat mata. Okay So, apa kaitannya antara coronavirus, nutrisi dengan immune system? Tengok eh apa kaitan dia? Okey, ada banyak nutrients yang berkait dengan fungsi imun sistem kita. Okey, saya listkan ni some of the important nutrients. Okey, copper, folate, iron, selenium, zinc, vitamin A, B6, B12, C and D. Ada banyak lagi tapi saya nak letak yang ni yang dekat sini supaya kita boleh tengok eh apa kepentingan dia. Agak-agak lah apa pemakanan yang ada semua ni. Agak-agak siapa boleh jawab dekat sini. Allah Kak Ijan mengantuk. Ha pergi basuh muka cepat Ijan mengantuk. Ustaz Supian okey. Ah, ha, apa dia yang ada semua ni dekat sini ni? Hmm, siapa boleh jawab nak bagi hadiah ramai sangat eh. Okey. Yes, pandai, pandai yang jawab. Ha, ha okey, yang ada semua yang saya nak sebut dekat sini lepas ni eh. Lepas ni ada few uh, item yang saya akan sebut sini, dia ada semua bahan yang saya mention dekat sini. Okey. Kalau you all tengok pemakanan yang saya letak dekat sini, those apa makanan yang ada semua benda dekat sini. Ah. Ha. Tapi nampak tak nasi mandi ke nasi biryani ke ada tak dekat sini? Ada tak kambing golek ke pizza ke ada tak dekat sini? Ah, ha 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 tak ada. Ah, tak nampak. Tak nampak lah memang dia tak ada. Ha, so itulah rahsia dia untuk sehat. Ah, Eddie dah dalam perut. Allahu Akbar. Okay now kita tengok dulu saya letak beberapa kertas kajian eh. Siapa yang rajin nak baca artikel you all boleh carilah artikel ni lepas ni tapi kalau siapa yang nak shortcut so you just trust listen and follow saja apa yang saya nak cakap ni okay? boleh ke ada yang rajin ke kalau nak rajin you Google lah cari artikel ni eh okay, ni satu artikel uh, role of phyto constituents maknanya pemakanan uh, kita punya phytonutrient dan sebagainya memang ada dia punya peranan dia di dalam management covid 19 okay? Okay, so dalam artikel ni saya just ambil keratan dia. Ni salah satu keratan. Ada banyak lagi lah tapi saya just highlight keratan ni. Studies have shown that turmeric, curcumin, nuts and propolis can improve the immune system. So nampak tak? Ah, ha, so kita nak discuss sikit tentang propolis malam ni. That's why saya highlight pasal benda ni. Sebelum tu saya nak tunjuk dulu slide ni. Okay, cuba tengok ni. Ni adalah daripada uh, paper tadi, artikel tadi, okey dietary factors and potential intervention strategies for COVID-19. Dia nak menunjukkan bahawa dekat level mana eh COVID-19 ni kita boleh bantu dari segi pemakanan. Okey, contohnya kalau zinc, vitamin C, eh, curcumin, eh, antioxidant flavonoids, eh, dia adalah modulators untuk immunity dan inflammation. Maknanya modulators ni dia boleh bantu untuk memperkemaskan askar-askar immune system kita. Ah, ha, ni adalah zinc, vitamin C, curcumin eh. Ada juga yang selenium. Ah, nampak tak selenium? Ada dekat mana selenium ni? Siapa ingat selenium ada dekat mana? Ah, dalam siapa yang minum Forever Light? Ah, selenium ada dalam Forever Light. Astaxanthin. Ah, siapa yang tahu astaxanthin dekat mana? Ada yang guna ivision tak? Ah, siapa yang sini daripada Singapore, you are very lucky you ada iVision ah. So dalam iVision pun ada astaxanthin lah, bagus. So ni dia nak menunjukkan bahawa antioxidants, ok, antioxidants ni dia boleh makan ataupun dia akan hapuskan free radicals ah. COVID-19, dia hasilkan inflammation, so dia boleh dibantu oleh antioxidants ni. Dan yang ni adalah viral docking. So ni adalah dia boleh bantu dari segi replikasi. So antioksiden eh, nampak tak ni? Resveratrol. Quercetin dekat mana ni? Ah, ha, siapa ingat resveratrol dekat mana? Dekat mana ada resveratrol? Very good Umi Atira dalam pomistin. Quercetin dalam pomistin. Betul. Tiza Khushairi amalkan iVision. Very good. iVision is very good. Kita tak ada dekat Malaysia eh. Siapa nak boleh beli dekat Singapore. So tengok eh. Resveratrol. You tak payah minum wine. You tak payah ambil apa-apa yang high-high semua tu. Ambil pomistin. Sebab dalam pomistin kita ada resveratrol. Yang akan bantu untuk... Uh, block ACE2 receptor tu pintu masuk dia so babu salam dia tu pintu masuk virus tu kita boleh block dengan resveratrol dengan quercetin ah, yes king of antioxidants dan vitamin D inhibitors of viral replication mana nak dapat vitamin D ah siapa boleh jawab sini mana you boleh dapat vitamin D Very good, Ahmad Amma. The cheapest sauce. Paling murah, you tak payah bayar pun. Daripada matahari, you boleh dapat vitamin D. Tapi kalau dalam supplements you, dekat mana you boleh dapat vitamin D ni? Daripada sayur-sayur hijau daripada Super Greens ada, daripada Forever Light ada, dari AVG ada, daripada yang saya sebut tadi RG Plus, yes, ada juga vitamin D. So those are semua ni adalah ada peranan pemakanan. Sebab makanan yang kita ambil dalam bentuk sayur hijau, dalam bentuk suplemen dan sebagainya, dia ada fungsi neutrogenomics. Siapa pernah dengar neutrogenomics? Nutrigenomics ni adalah pemakanan yang kita ambil yang dia boleh bantu untuk bentukkan, betulkan, repairkan balik sel bakar kita, genomik kita, okey, gen kita. So, kan, kita tak kata yang, Ya Allah, aku ni dah dapat baka kencing manis lah daripada mak aku. Aku ni dah dapat baka kanser uh, lah daripada atuk aku. You tak boleh cakap gitu. Sebab kita ada peranan pemakanan dan lifestyle untuk baiki sel-sel badan kita. Okay? Yes, kita memang berada di platform yang terbaik eh. Kita ada di platform yang terbaik, kita ada weapon yang paling bagus sekali dengan syarat you kena faham weapon you tu jenis mana. Machine gun ke, pistol ke, apa ke you kena faham weapon tu barulah boleh guna dengan baik. Okey. Ada artikel dekat belakang ni saya nak tunjuk juga tapi tak apalah eh saya tak nampak lah tu. Artikel ni just nak tunjukkan bahawa Okey nampak tak yang tulisan kecil ni zinc vitamin C vitamin D Nampak tak? So ni adalah tiga jenis vitamin dan minerals yang jaga kita punya tight junctions kita. Okey. Antara sel-sel kita dia ada pintu penghubung dia kita panggil dia punya tight junctions, adherence junctions, desmosome. Maknanya sel-sel ni dia saling berhubung antara satu sama lain. Dia bercakap lah, dia bercakap, dia saling bertukar-tukar fikiran, dia saling bertukar-tukar bahan-bahan. Eh, so macam kita dengan jiran kita, ah sel-sel pun gitu juga. So setiap sel yang berhubung ni dia dijaga oleh antaranya zinc, vitamin C dan vitamin D. So, apabila minerals ni berfungsi dan cukup dalam badan kita barulah pintu-pintu ni dapat dikawal dengan baik. Tapi kalau dalam badan kita tak cukup zat ni, so gatekeeper kita ni akan fail fungsi dia, maka masuklah ha jeng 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 ni masuk ni nampak tak? Virus, coronavirus dan sebagainya. Okay, So sebab itulah badan kita kita kena sentiasa make sure kesihatan kita di tahap sel. Tahap sel eh bukan sekadar kulit je cantik. Ah ha, memang betul semua nak kulit cantik macam kui kan. Ha semua jealous. Kui cantiknya skin you kan. Ah ha, betul kita nak juga kulit cantik macam tu tapi kita nak juga sel-sel kita cantik. Dan sel-sel yang cantik ni kita tak boleh nampak dengan mata kasar tak boleh. Kak tak ada Superman kan dekat sini. Ada tak Superman yang boleh see through nampak sampai ke dalam tu? Tak boleh. So macam mana nak nampak sel dekat dalam tu? Dia punya intact, dia punya pintu dia ni ha, kenalah kita jaga pemakanan kita. Okey, kita jaga pengambilan pemakanan dan cukup nutrisi, cukup zat dan sebagainya barulah kita dapat kesihatan yang terbaik. Okey. So apa yang kita ada? Yes. Ini adalah semua bahan yang ada yang saya sebut dekat awal tadi tu. Ingat tak? All the vitamins, all the minerals, okay, yang saya sebut tadi ada dalam semua bahan ni. Antaranya lah, banyak lagi yang lain yang saya tak sebut. Tapi malam ni saya just nak tunjuk yang ni saja. Kalau saya tunjuk semua, eh, nanti pukul 12 malam pun tak habis. Kau, You all nak ke? Nak ke sampai pukul 12 malam? Ha, nanti semua tidur dekat sini je. Okay. So, malam ni kita cerita sekebal sedikit lah ha, pasal ni. Okay. Saya tadi saya mention ada vitamin D kan? So, vitamin ni di kita panggil uh, sunlight vitamins lah. Dan vitamin C, oh Cha, okay, Cha nak saja. Charita, nanti kita buat satu session lain, eh? Uh, empat jam. Ha, boleh tak, Datuk? <laughs> okay. So vitamin D ni adalah vitamin U dapat daripada cahaya matahari. So ramai orang ambil ambil mudah pasal ni. Dia ingatkan okey dalam cahaya matahari tu ada apa? Ada ultraviolet kan? Kita nak ultraviolet tu. Kita ada ultraviolet A, B. Kita nak ultraviolet yang B tu yang kita guna untuk sintesis vitamin D dekat bawah kulit kita. Okay So memanglah bagus eh Memanglah bagus Kita memang pakai sunscreen kan Sebab kita nak block ultraviolet Tapi once in a while Sekali sekala You have to expose yourself To get the pancaran matahari Ultraviolet Supaya masuk dalam badan kita Supaya kita dapat buat vitamin D Ah, okay. So tu adalah vitamin D. Ingat yang matahari tu vitamin A, no vitamin D, eh. Okey. So vitamin D ni uh, kita dapat daripada cahaya matahari. So ni adalah salah satu jurnal Evidence for a protective role of vitamin D in COVID-19. So, ada banyak sangat kajian. Ha. Siapa-siapa profesional dekat sini, you all boleh tengoklah paper-paper. Eh. So, ni adalah antara bukti yang saya tunjuk dekat sini. Dan daripada paper ni, dia bagi tahu bahawa, kajian tu dia bagi tahu, vitamin D ni dia buat apa? Tengok eh. Vitamin D dia akan melekat kepada sel-sel ni dan dia akan facilitate ataupun dia akan bantu menguatkan gene expression. Ha, ni gene genetik bukannya gene afraid ni tapi genetik ataupun bakar kita. That makes the cells better at killing pathogens. Ah, so dia loading, dia masukkan kekuatan, dia masukkan zat kepada sel-sel imun kita untuk memberikan kekuatan untuk bunuh bakteria dan virus yang masuk dalam badan kita. So itu adalah fungsi vitamin D. Dia facilitate the gene expressions yang menjadikan imun sistem kita ni lebih kuat lagi untuk membunuh patogen. Ah tu adalah fungsi vitamin D. So vitamin D penting ah. Ah jin baka bukan saka betul betul Kimi. Okey. So tengok eh. Ah this is the best source of all vitamins and minerals. So you tengok eh dalam ABG apa yang dia ada semua ni. Dan semua ni adalah kita boleh dapat dengan this one glass of ABG. So saya tak tahulah kalau ada siapa lagi yang rasa macam teragak-agak eh rasa macam eh ya ke tidak ya ke tidak. Ha, so tengok eh saya dah tunjuk dah semua tadi apa yang vitamin A ni buat, apa vitamin B buat, C buat apa, apa gatekeeper, apa fungsi amino acid. Okey ni kita dah belajar, ni kita dah tahu dah ni apa fungsi antioksiden apa fungsi mineral. So semua benda ni ada dalam ABG. Okey, so this is the best dan juga dalam uh, Forever Light Vanilla kalau you tengok dekat belakang ni eh semua ada eh vitamin A C D E eh, dan ada selenium dan sebagainya cukup eh all the uh, essential amino acid ada okey pomegranate tengok semua dah tahu eh dia ada highest ORAC right value tengok ORAC right value dia paling tinggi Okay, oxygen radical absorbent capacity maknanya kekuatan dia untuk menyerap free radicals. Kekuatan dia untuk menyerap bahan-bahan yang menyerup, merosakkan badan dia adalah berada pada tahap paling tinggi. Dan dia mengandungi polyphenols antioxidant yang lebih tinggi daripada red wine, green tea, cranberry dan orange juice. So, pomegranate. Mangosteen dalam ni juga ada buah manggis. Sekarang ni musim buah manggis kan. Tapi kalau you nak dapat the power of mangosteen tu boleh kalau nak makan mentah gitu saja. Tapi sanggup tak kalau kita nak makan sebakul sehari? Ah boleh kembung perut eh. So ambil pen pomestin every day. So dia akan bantu eh boleh lah selang sehari nak makan yang fresh kan. Tapi yes, takkan nak makan kulit betul. You makan isi tapi takkan you nak makan kulit sekali kan? Ha. So dia ada zantones bagus untuk antioksidans. Raspberry dia ada ellagic acid bagus untuk prevent damage to cell membrane. Okey, maknanya raspberry ni dia akan bantu untuk prevent kita punya cell membrane dekat luar tu daripada rosak. Blueberry juga antioksidan. grape seed bagus. Tengok eh. Grape seed ni tadi yang kita kata resveratrol ni. ah Yang berfungsi. Ingat tak tadi tu? Yang dia menghalang replikasi virus dan sebagainya. Ni adalah grape seed. Dan juga kita ada pear fruit juice. Ha? Dia ada tinggi sangat vitamin A, B dan C. Okay, next. ah Okay, this is very special. Okay, kita dah 10 suku dah. Okay, sekejap lagi nak habis dah ni. Kita ada all the... Uh, B products okay dan cuba tengok eh saya just letak sini this is from one of the article juga B products eh, semua termasuklah royal jelly honey bee pollen propolis ada virucidal activity maksudnya virucidal virus ni virucidal ni kill maknanya dia ada aktiviti membunuh virus dia block the absorption and entrance of virus Okay, dia block kemasukan, kemelekatan dan kemasukan virus dalam sel kita. B products juga stimulate the immune response and antibodies production. B products juga enhance the effect of antivirals. So kalau orang tu memang dah ambil ubat antivirus, contohnya doktor bagi rawatan dekat dia, dia dah memang uh, on acyclovir si ke contoh. So kita boleh bantu sahabat kita tu bagi hani. Contohnya, okey ambil hani satu sudu pagi, satu sudu malam contohnya sebab dia boleh bantu untuk tambah lagi kekuatan efek antivirals dia tu. Okay. Inhibit the viral replication iaitu dia boleh bantu untuk stopkan uh, virus tu daripada beranak pinak. Ha, so ni adalah fungsi-fungsi uh, ha, ni B products kita. Okay. Subhanallah. Okay. Now, B propolis. Ah, uh, siapa yang siapa, ada siapa-siapa tak dekat sini yang belum pernah guna B propolis? Boleh saya tahu tak? Ah, ha, mungkin ada orang baru yang belum pernah kenal lagi b propolis ni. So, kalau siapa yang belum pernah guna b propolis ah, ha, saya nak bagi warning ah. Ha. Tolong, tolong bersedia untuk dapat jangkitan. Ni warning ah. Ha. Siapa yang belum pernah guna b propolis ah, ha, tolong bersedia untuk mendapat jangkitan. Tak kiralah jangkitan virus ke, jangkitan bakteria ke, jangkitan kulat ke, Okay, tolong bersedia. So, in other words, saya nak semua yang ada dekat sini, please, tolong, tolonglah guna B propolis. Sebab ni adalah salah satu khazanah. Kita panggil khazanah. Khazanah daripada alam ni yang memang kalau kita tak guna, rugi. Okay, sebab propolis ni ada very good sangat benefits kita. Tengok ni, saya tunjuk satu paper ni. Uh, paper ni last year, dia kata propolis and potensi dia sebagai SARS-CoV-2 against. Dia melawan virus ni. Okay, kita tengok mekanisma dia. Ah Cuba tengok eh. So, dalam propolis ni, dia ada komponen-komponen ni. Masya Allah, ada berpuluh-puluh komponen. Ya, yeah, betul. Dalam Quran dah sebut. Masya Allah, betul. Bagus sangat. Hasniah, bagus. Tengok eh, ni adalah komponen-komponen dalam propolis. Allah, padahal padahal daripada air liur dia je kan? Air liur lebah je. Tapi Allah SWT lah jadikan dalam setitik air liur lebah tu, ada ni, miracles ni, keajaiban ni. Kalaulah kita boleh nampak, eh, saya rasa tiap-tiap hari tu kita tak bergerak, eh, duduk baca Quran je tiap hari kot. Ha. Sebab kita boleh nampak betapa specialnya dalam kejadian ni ada limonin, ada quercetin, ada camphorol, ada myrcetin, ada caffeic acid, bla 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 semua ni. So ni semua ada dalam propolis. Dan apa yang dia buat? Okey, yang dia buat adalah dia boleh inhibit ataupun dia akan bantu untuk stopkan pelekatan virus kepada sel kita. Ni benda-benda ni ni dia buat ni. Dia akan bantu untuk hilangkan tenaga virus tu daripada melekat virus dia nak melekat dekat pintu A2 tu dia kena ada energi dia. So dia nak dia boleh bantu eh propolis ni untuk buang tenaga lekatan tu. So banyak sangat fungsi dia eh. Uh, saya tak payah baca satu-satulah. You all boleh boleh tengok nanti siapa yang nak baca, you boleh cari artikel ni. Cuma nak bagi tahu satu lagi propolis ni fungsi dia nampak tak ni thrombosis. Ah uh, nampak tak? Siapa pernah dengar trombosis? Trombosis ni perkataan dia ada dekat mana? Siapa ingat? Pernah jumpa tak perkataan trombosis ni kat mana? Ha, cuba tulis. Siapa pernah jumpa perkataan trombosis ataupun antithrombotic pernah jumpa kat mana? Dekat botol Artix C. Hasan? Yes, dekat botol Artix C. So dia ada tulis tentang trombosis. So dalam propolis ni juga ada quercetin, ada camphorol dengan ada hesperitin. So tiga bahan ni akan bantu untuk inhibits ataupun untuk stopkan pembentukan darah beku. Trombin ni ataupun trombus ni adalah darah beku. Ah, special kan? Masya Allah. So, kalau siapa yang tak guna lagi tak tahulah. So, secara general lah, ha? Kalau B-Propolis ni salah satu dia punya fungsi dia adalah dia akan lancarkan aliran darah. Okey, lancarkan aliran darah supaya aliran darah dapat berjalan dengan betul dan dapat bantu untuk uh, sampaikan oksigen, uh, nutrisi ke seluruh badan. Okey, next. Yes, betul Alex. Kena amalkan selalu propolis. Okey, ni saya ambil daripada artikel ni tadi. Just nak tunjuk bahawa ni adalah propolis acting. Okey, nampak tak yang bentuk T ni, yang merah ni. So, propolis ni dia bertindak dekat level-level ni. Nampak? So, ni semua antioksida ni, bahan-bahan ni dia akan bertindak dekat level pintu masuk lagi. Ha, dia penyambut tetamu. So kalau kita dah memang selalu amal propolis, propolis tu dah duduk penyambut tetamu dah. Dia dah prepare dah, ada dia punya pedang dia, senjata dia dekat pintu masuk dah. So datang je kita pergi contohnya nak beli grocery dekat Ion ke Jasko ke terkena tempiah sikit orang yang ada infection tapi dapat je virus tu nak cuba masuk ke dalam badan kita tengok tengok dah ada dah askar dekat pedang pegang pedang dekat pintu masuk istana sebab kita dah amalkan ah pengawal istana betul tapi kalau dalam badan kita tak ada apa-apa kosong eh dekat sini tak ada pengawal apa lagi jeng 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 masuklah semua dalam badan kita so ni adalah propolis eh ha? dia akan tunggu dekat sini pengawal istana dia akan tunggu dekat sini eh dekat action dia dekat immune system kita okey dan dia akan tunggu juga sini dia akan musnahkan interleukin interleukin ni ni general-general dalam badan kita ni. So ni adalah fungsi uh, propolis okey dalam badan kita. Okey, saya tunjuk slide ni supaya you all nampak eh apabila ada darah beku, nampak tak? Ni kita ambil um, post postmortem daripada pesakit yang dah meninggal, okey. Uh, just so, dalam hati masing-masing kena ucap terima kasih eh sebab pasien yang meninggal ni dia benarkan organ dia didermakan eh untuk kita buat uji kaji dan sebagainya. Okay? So ni adalah otak kita, otak manusia bila dia buat postmortem eh dia nampak ada darah beku eh selalu darah beku yang dekat hitam ni dan dekat paru-paru eh. Ni Sony pun otak eh uh, dia slices of brain yang kita dah buat pathology dia kita nampak ada darah beku eh dekat sini. Yang ni pun ada blood clots ataupun Uh, darah beku. Okey. So ni adalah a uh, spesimen daripada postmortem eh. Kita tengok uh, clots ataupun thrombus uh, yang duduk dalam paru-paru dengan otak. Okey, saya letak uh, slide ni satu sebab uh, ni adalah antara eh uh, simptom-simptom yang jarang berlaku tapi boleh berlaku iaitu kita panggil covid toes. Dia memang jarang tapi dia ada kemungkinan boleh berlaku dan dia biasanya nampak macam gini eh red purple, uh, nodules, lah, nampak macam gini. Kulit dia dekat tepi-tepi tu mungkin discolour. So dia sebab apa tahu? Sebab Tadi kan bila virus ni dia masuk dalam darah kita, dia akan menyebabkan darah kita tu jadi cepat membeku. Sebab dia akan aggravate, dia akan menyebabkan dia panggil sel-sel general apa semua dalam darah kita untuk berperang dan sebagainya. So hasil daripada peperangan tu dia salah satunya dia membentukkan darah beku. So bila ada masalah keradangan, darah beku dan sebagainya mungkin juga dia akan efek pada salur-salur darah yang kecil dekat kaki. So bila efek dekat kaki kita biasa akan nampak rupa dia macam gini. Tapi kadang kita tak perasan eh kita ingatkan macam mungkin biasa ke mungkin silap potong kuku ke macam cellulitis biasa ke kemungkinan eh. Tapi benda ni biasanya pada orang-orang muda lah eh. Dia biasanya sama ada um, dia tak sedar ataupun dia tak tahu benda ni mungkin dia simptom adalah pada covid toes. Okay dan blood clot ni dia kalau dia dia yang bahayanya blood clot ni ataupun darah beku ni kalau dia dah ada dekat tangan atau kaki dia dah bengkak dia dah sakit nah so tu adalah simptom-simptom dia ataupun kalau dia boleh pergi dekat paru-paru so bila dia masuk ke paru-paru kita boleh jadi tiba-tiba susah nak bernafas ataupun bernafas dengan laju tak cukup nafas eh tercungap-cungap ataupun kadang-kadang kita jadi chest pain sakit dada boleh juga kadang-kadang kita akan ada susah nak gerakkan eh, sudden difficulty untuk move kita punya kaki atau tangan. Uh, sorry, ataupun one side of the body. Payah juga. tu adalah mungkin warning sign juga. Dan mungkin difficulty susah nak bercakap. Okay. Saya letak ni sebab sekarang ni bila kes banyak sangat dekat pusat-pusat kuarantin, kebanyakan daripada doktor dia akan minta supaya pantau sendiri dekat rumah. Betul tak? dan bila pantau sendiri dekat rumah biasa doktor akan pesan oh kalau teruk bawa ke hospital kan tapi yalah bila dah teruk betul lah baru bawa ke hospital sampai dah tak boleh nak bercakap sampai dah collapse ha? dan bawa ke hospital tu yang dah meninggal biasanya so that's why ya kena alert ha? kena alert tentang simptom-simptom awal alert dengan oxygen saturation saya perhatikan ramai juga sekarang ni yang ada dia punya alat sendiri tu untuk monitor the oxygen saturation dekat rumah tu bagus eh. Supaya kita alert kalau ada sedara mara kita yang positif COVID yang kita monitor dekat rumah sebab benda ni boleh bantu kita untuk uh, monitor dia punya kesihatan dia. So saya letak few last slide ni tentang omega 3. So tengok apa yang omega 3 eh dalam dalam kita punya atik C tu kita ada omega 3 dengan omega 9 kan. So apa yang omega 3 fatty acids ni buat? So, dia akan pergi, dia akan reduce kan kita punya abnormal lipid kita, lemak-lemak eh, yang tak baik tu dia akan turunkan, dia akan kurangkan keradangan dalam blood vessel dan dia akan bantu coagulation profile kita. Okay, dia akan rendahkan kadar pengumpulan, penggumpalan platelet. So, yang ni pun akan bantu untuk kurangkan thrombus ataupun clot formation. So overall, kalau omega 3 fatty acids ni, dia akan bantu untuk protect cardiovascular kita. Cardio is jantung, vascular is blood vessel. So overall, dia akan bantu dari segi protection jantung dengan blood vessels. Okay, so ni yang saya sebut tadi lah, thrombotic, eh, anti-thrombotic agents. Okay, so this is atixi. Uh, dan sayangnya Artix C kita stok amat limited So hopefully uh, company boleh restock cepat eh Sebab this is a very important tools yang kita kena ada lah As a weapon untuk kita eh Bagus sangat eh Okay dan uh, kalau you all ada Siapa-siapa yang ambil Artix C Sedara mara yang memang ada ambil ubat cair darah juga So just be careful lah Mungkin kena reduce sikit dia punya dose dia Artix C eh ini adalah artikel juga di mana kita, uh, dia ceritakan tentang uh, efek omega-3 fatty acid supplementation on clinical and biochemical parameters of critically ill patients with COVID-19. Ini uh, baru clinical trial. Cuma saya nak share dekat sini supaya kita ada rough idea lah sebenarnya bahawa kajian memang ongoing ya memang ongoing sedang dijalankan dan memang dah ada proven effect lah tentang uh, benefit of omega 3 fatty acids tapi in terms of covid-19 memang still ada banyak lagi kajian-kajian yang sedang dijalankan so kajian yang dekat sini clinical trials ni uh, saya ambil rajah ni pun daripada artikel ni juga Okey tengok eh uh, uh, omega 3 fatty acids ni bantu untuk kuatkan immune cells kita. Okey nampak tak yang plus. Plus ni dia bantu kuatkan immune cells kita dan dia akan dia akan potong ataupun dia akan halang daripada viral binding and invasion. Ah uh, dan dia akan halang daripada cytokine storm iaitu inflammatory punya proses dalam badan kita. So ini adalah antara apa yang omega 3 punya benefit buat dalam badan kita. Okay, so saya rasa ni saya punya last slide kot. Ah, okay, itu saja. Ah, sepuluh setengah. Ah, okay, ngam-ngam eh. Kita stop sepuluh setengah. Saya rasa itu saja setakat ni. InsyaAllah ah, saya serahkan balik kepada MC lah. Kepada Linda eh. Okay, silakan Linda. Okay, terima kasih doktor. Some... Alright. Okay. Terima kasih. Alamak. Internet unstable pula. Clear ke suara saya? Okay. okay clear. Clear. Alright. Terima kasih Dr. Adiba untuk ilmu yang paling berharga untuk kita semua malam ni. Aa, kita kena ingat kesihatan itu adalah amanah Allah. Okay. Seronok tak dapat ilmu kesihatan macam ni? Ah, saya sebenarnya, saya cikgu bahasa Melayu. Tapi bila saya dapat Uh, ilmu kesihatan daripada doktor, saya selalu berangan. Konon-konon macam saya ni doktor Aslinda. Ha. InsyaAllah, insyaAllah. Okey, sebab pernah terdetik dalam hati Kenapalah dulu tak jadi doktor uh, Tapi tak apalah, jadi cikgu pun cikgu lah Okey, jadi semoga ilmu yang dikongsi oleh doktor Adiba Dapat memberi manfaat kepada kita semua Amalkan gaya hidup yang sihat Supaya kita dapat membantu lebih ramai lagi orang di luar sana. Okey? Jadi uh, sebelum saya terlupa, jangan lupa hari Jumaat ini 25 Jun FB Live bersama Sifu Alex dan Ustaz Zul uh, di FB Datuk Desmond dapatkan link daripada upline anda. Okey, jangan lupa mark kalender masing-masing. Okey, sebelum tu uh, saya nak tanya dulu uh, Sifu Alex kita nak ambil gambar ke? ya yeah, ya yeah, ambil gambar uh, ambil, buka kamera ah uh, uh, um, buka kamera ambil produk masing-masing ah -masing. uh, ambil kamera ah uh, ambil produk so kita ambil gambar bersama dengan doktor kalau tidak doktor kata you tak ambil gambar dengan saya lain kali dia tak nak share lagi tip dengan you oh yeah? ya betul tak ah uh, so kena ambil ambil stock ambil produk kita ambil gambar bersama doktor okey Stand by ya, saya akan stand by, saya akan ambil ya. Sa okay. Siapa ada RG? Siapa ada oh. RG? Boleh oh, dengan RG. ada, RG. Tak ada, ada. <laughs> Okey, ready ya. Satu, a, ah, dua, tiga. Okey, kejap lah. Satu, dua, tiga. Page ketiga. Satu, dua, tiga. Keempat, satu, dua, tiga. Kelima, satu, dua, tiga. Keenam, satu, dua, tiga. Ketujuh. Satu, dua, tiga. Delapan. Okey. Ya, yeah. terima kasih kepada okay. anda semua. So, amat terima kasih kepada doktor. So, kita ada uh, back to the MC. Oh. Ada lagu. Ah, uh, lagu. Okey, sebelum lagu, eh. Kan? Uh, datuk sekejap. Okey, terima kasih pada Datuk Desmond, terima kasih Sifu-Sifu dan Simu-Simu. Terima kasih pada upline saya Dr. Adiba kerana memberi saya peluang untuk menjadi MC di malam penuh ilmiah ini. Okey, last saya nak bagi pantun eh. Okey, bunga dedap di atas para anak dusun, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutup bicara, jemari disusun, maaf dipinta.

Yeah. Mm -hmm. Uh, bye, -bye. Bye, -bye. Oh, yeah, why... right. bye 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 bye